بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الله صلى الله وسلم على نبينا وعلى اله وصحبه نجوم الهدى وقادة الفضة. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, selepas daripada Maulana baca ayat Quran dan selawat ke atas Nabi SAW, Maulana bagi tahu syukur kita kepada Allah SWT kerana Allah SWT letak kita dalam kebenaran dan selamatkan kita daripada kebatilan. Dan semoga di masa yang akan datang pun Allah SWT kekalkan kita dalam kebenaran dan pelihara kita daripada kebatilan. Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam telah berizat sendiri doa bagi Allahumma arinal haqqa haqqa wa arzuqna ittiba'a wa arinal batila batila wa arzuqna ijtinaba. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, Nabi SAW ajak satu doa kepada kita, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ijtiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Kita kena faham apa maksud dia. Ya Allah, engkau tunjuklah kebenaran kepada aku itu sebagai kebenaran, dan engkau rezekikan kami untuk ikut dia. Engkau rezekikan kami untuk ikut dia, dan engkau tunjukkanlah kebatilan itu sebagai kebatilan, dan engkau rezekikan kami untuk menjauhi dia, untuk meninggalkan dia. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, di sini mengikuti kebenaran dan menjauhi kebatilan disebut sebagai rezeki. Apa hikmah dia? Apa hikmah dia? Nabi SAW sebut sebagai rezeki. Elak menuruti atau mengikuti kebenaran disebut sebagai rezeki, dan elak daripada menjauhi daripada kebatilan itu sebagai rezeki. Untuk faham dia, ada satu hadis lain. Nabi SAW sabda, innal insal lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Satu orang manusia itu dia tak akan mati selama mana tak sempurna lagi rezeki dia. Selama mana tak habis lagi rezeki dia, maka satu orang tak mati. Jadi apa maksud dia? Bila kita minta ikut kebenaran itu sebagai rezeki kita, maka selagi mana kita tak boleh mengikut kebenaran, maka kita tak akan mati. Supaya kita tak akan mati, dan selama mana kita tak boleh menjauhi kebatilan tu, kita minta menjauhi kebatilan tu sebagai rezeki kita. Maksudnya selagi mana kita tak boleh mengelak kebatilan tu, kita tak mati. Supaya kita tak mati lagi, karena mati akan datang apabila sempurna rezeki. Satu orang insan dia akan mati hatta tastakmila rizqah, apabila sempurna rezeki dia. Apabila dia sempurnakan rezeki dia, baru dia mati. Jadi selama mana bila kita minta ikut kebenaran sebagai rezeki dan menjauhi kebatilan sebagai rezeki, maka selagi mana kita tak boleh nak ikut kebenaran dan tak boleh nak ikut kebatilan, maka kita minta supaya kita tak mati lagi. Thank you.
tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Allah SWT, dalam hadis, dalam doa yang Nabi SAW ajak kepada kita tu, ada satu perkara lagi yang tersembunyi dalam dia. Nabi SAW beritahu, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, warinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kami kebatilan itu sebagai kebatilan, dan berilah kami taufik untuk ikut dia, dan tunjukkanlah kami kebatilan itu, tunjukkanlah kami kebenaran itu sebagai kebenaran, dan bagilah kami taufik untuk ikut dia, dan tunjukkanlah kebatilan itu sebagai kebatilan, dan bagilah kami taufik untuk jauhi dia. Jadi daripada sini dapat diketahui bahawa belajar kebenaran untuk beramal dengan dia adalah dituntut, dan belajar tentang kebatilan dengan tujuan untuk menjauhi dia, ini pun adalah dituntut. Ini bukan perkara yang salah. Kita belajar kebenaran dengan maksud supaya kita dapat amal, kita dapat bawa dalam kehidupan kita, dan kita belajar kebatilan supaya melalui dia kita dapat tahu dan kita dapat elak. Ini bukan perkara yang terkeluar daripada agama. Bahkan ini adalah ain agama. Ini adalah satu agama juga. Kita mengetahui kebatilan untuk kita jauhi dia. Jadi mutala'ah perkara yang hak untuk amal, dan mutala'ah perkara yang batil untuk jauhinya, ini adalah agama. Qadiani dan sebagainya, dengan Syiah dan Qadiani dan sebagainya, dan dia sentiasa mutala'ah berkenaan dengan khatamin nubuwah, nabi yang terakhir, berkenaan dengan penutup kenabian, yang mana puak Qadiani ini mereka engkar penutup kenabian. Maksudnya mereka kata Nabi Muhammad SAW bukan nabi yang terakhir, ada lagi nabi akan datang. Satu hari Maulana Muhammad Hayat ni rahmatullah alaih, dia telah pergi di perkampungan di perkampungan Qadiani, di Qadian dekat-dekat dengan Kashmir. Dia duduk di situ 3 hari untuk berdebat di situ. Dia beritahu siapa nak datang berdebat boleh datang berdebat tentang masalah penutup kenabian, nabi yang terakhir. Dan keadaan dia, Maulana Muhammad Hayat ni rahmatullah alaih, dia sentiasa mutalah. Keliling dia tu ada kitab-kitab Qadiani, berkenaan dengan fahaman-fahaman Qadiani, tulisan-tulisan daripada orang-orang Qadiani. Banyak kitab keliling dia. Satu hari, Maulana beritahu satu hari dia tengah mutalah
keliling dia ada kitab-kitab kadian ni banyak. Dengan keadaan masa tu musim panas, panas yang terik, kipas pun tak ada. Dia duduk di kampung, kawasan pendalaman, bukan orang yang kaya, kipas pun tak ada. Jadi baju pun dia terpaksa kena buka berpeluh. Jadi dia tengah mutalaah kitab kadian ni tu, ada satu orang ulama datang. Ada satu orang ulama datang. Bila dia masuk jumpa dengan Mullah Muhammad Hayat, maka Mullah bagi tahu, "Wahai Syekh, wahai tuan, tolonglah doa untuk aku. Hari-hari aku sibuk dengan kitab-kitab tak berguna ni, sehingga aku tak boleh nak baca Quran. Tak sempat nak baca Quran. Aku sibuk dengan kitab-kitab ni, tengok kitab-kitab yang tak ada faedah ni." Maka ketika tu ulama tu bagi tahu, "Mungkin kamu tak sedar sekarang, mungkin kamu tak sedar bahwasanya pahala yang kamu mutala'ah kitab ni mungkin lebih tinggi daripada kamu baca Quran sendiri pahala dia." Sebab apa? Sebab kamu baca Quran ataupun orang baca Quran, dia baca dengan keseronokan dia, dengan kegembiraan dia, dengan keseronokan dia baca. Dan baca Quran adalah perkara yang sangat mudah, benda yang sangat senang. Sedangkan kamu duduk di sini untuk nak faham kitab-kitab ni, kemudian untuk nak sampaikan kepada orang kesalahan-kesalahan mereka, untuk selamatkan akidah manusia daripada kesalahan-kesalahan, ini adalah satu perkara yang besar. Dan mungkin pahala dia tu lebih melebihi, menandingi daripada kalau kamu duduk baca Quran. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, saya akan bagi tahu satu perumpamaan, satu misal, supaya tuan-tuan boleh mudah faham kenapa belajar ilmu kebatilan juga adalah dapat pahala, adalah berpahala. Kita belajar tentang kebatilan untuk tujuan untuk kita nak jauhi dia, untuk nak elak daripada dia, berpahala. Jadi Maulana bagi tahu misal dia macam, mungkin kita ada di depan rumah kita, di halaman rumah kita, kita ada tanam pokok bunga ros, bunga mawar yang bau wangi, dan orang suka hidu bunga mawar, bunga ros, dan bau dia wangi. Ada orang dia pergi hidu bunga mawar, bau dia ambil kesedapan, kenikmatan daripada bau bunga yang harum. Dan ada orang dia ambil kerja dia pun nak hidu juga bunga mawar, bunga ros, tapi
kerja dia apa? Dia pergi ke bawah pokok, bawah-bawah bunga tu, dia cari duri-duri, dia kepit buang duri tu. Dia pergi ke bawah-bawah, ke dahan, ke tangkai-tangkai, dia pokok-pokok bunga ros tu dia berduri. Dia ada duri. Jadi dia kepit buang duri tu buang. Supaya apa? Supaya orang yang nak hidu bunga ros, dia pegang tak kena duri. Dia boleh hidu dengan mudah. Dia boleh hidu dengan mudah, tak ada apa-apa masalah, tak ada kena duri, tak ada luka tangan dan sebagainya. Begitu juga Maulana beritahu, ilmu Al-Quran, ilmu hadis, fiqah dan sebagainya, ini adalah bunga yang mana dia ada haruman dia. Orang datang cium, ambil haruman dia, ambil bauan dia. Satu perkara yang baik, satu perkara yang baik. Memang ini maksud dia, untuk kita dapat haruman daripada kita Al-Quran, hadis, daripada kalamullah, kalam Rasul dan sebagainya. Tapi ada satu orang lain yang mana dia cuba elakkan fahaman-fahaman yang rosak daripada masuk dengan dia buang. Macam mana orang tadi, dia buang duri supaya orang yang belajar Al-Quran dan sebagainya, dia dapat fahaman yang baik. Dia buat usaha untuk buang perkara-perkara yang batil yang cuba nak masuk. Mana? Ini pun sebenarnya, walaupun dia tak baca Al-Quran, tapi sebenarnya ini pun beramal dengan Al-Quran juga. Sebab ini juga kehendak Al-Quran. Walaupun dia sendiri tidak hidu bunga ros seperti orang lain, dia sendiri tak baca Al-Quran seperti orang lain, tapi dia buat usaha yang sama juga supaya semua orang boleh ambil manfaat daripada Al-Quran, boleh ambil manfaat daripada hadis, boleh ambil manfaat daripada ilmu agama dengan tidak ada halangan, dengan tidak ada perkara-perkara yang merosakkan. Jadi dia buang perkara tu. Jadi walaupun kita nampak macam dia belajar perkara yang batil, tapi sebenarnya dia sedang belajar perkara yang dikehendaki oleh Al-Quran, mansyah Al-Quran. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, memberitahu tanda tentang kebatilan, memberitahu alamat tentang perkara yang batil, meletak tanda kepada perkara yang batil, ini adalah sunnah Nabi SAW. Ini adalah
termasuk dalam sunnah Nabi SAW. Mula beritahu, aku akan beritahu satu contoh. Nabi SAW, dia, Nabi SAW bersabda, akan datang dalam umatku satu orang yang mana dia itu adalah Dajjal. Dia ini adalah pendusta yang besar. Jadi apa tanda dia? Nabi SAW beritahu tanda dia. Banyak tanda dia Nabi SAW beritahu. Dia dia mata dia sebelah, mata dia satu pihak mata dia tu terkeluar sedikit macam anggur. Dekat dahi dia ada tulis kafir. Kemana dia pergi? Dengan isyarat dia hujan akan turun. Dengan isyarat dia bumi akan tumbuhkan tumbuhan. Dia akan berpusing seluruh dunia. Ini semua adalah tanda-tanda yang Nabi SAW beritahu tentang Dajjal, supaya manusia boleh elak dia. Satu tanda Nabi SAW beritahu, nanti Nabi SAW bersabda dalam hadis dia, akan ada satu orang pemuda, dia akan datang depan Dajjal, maka dia akan engkar Dajjal, maka Dajjal akan potong dia, belah dia daripada kepala dia sampai ke bawah, putih dua, terbelah dua, kemudian Dajjal akan hidupkan dia balik. Maka Dajjal tanya, sekarang macam mana nak beriman dengan aku? Dia kata, tak, aku tak akan beriman. Sebab ini tanda yang Nabi SAW sebut. Tanda kamu Dajjal adalah kamu akan bunuh satu orang dan kamu akan hidupkan dia balik. Ini tanda kamu Dajjal. Ya, aku tak akan beriman. Jadi ini tanda yang diberi kepada kita, Nabi SAW beri kepada kita untuk kita elakkan dia. Dan Dajjal dia tak boleh masuk ke dalam Madinatul Munawarah. Bila dia nak masuk ke dalam Madinatul Munawarah, dia berkata, aku takut kepada penghuni dalam mahligai putih ini. Ini dia isyaratkan kepada makam Nabi. Kalau kita tengok hari ini dekat makam Nabi di atas, dekat bumbung tu dia ada, dia buat putih. Dia tak akan boleh masuk kerana dia takut kepada penghuni makam yang putih ni, iaitu Nabi SAW. Ini semua tanda-tanda diberitahu supaya dapat dielak. Jadi meletak tanda kepada kebatilan, memberitahu tanda, memberitahu alamat tentang perkara yang batil, ini adalah satu sunnah Nabi SAW. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, begitu juga Nabi SAW juga, selain daripada beritahu alamat kebatilan, alamat Dajjal, Nabi SAW juga beritahu alamat Nabi Isa dan Imam Mahdi, alamat tentang benda yang hak. Siapa Imam Mahdi? Nabi SAW beritahu dia daripada keturunan Fatimah. Dia akan lahir di Madinah. Dia akan lahir di Madinah. Nanti dia daripada Madinah, dia akan hijrah, dia akan lari ke Mekah. Orang akan kata dia ini Mahdi. Dia akan lari untuk selamatkan diri dia, untuk elak diri dia. Orang akan tangkap dia, orang akan akui, orang akan kata ini Mahdi, nak berbaiatkan dia. Dia akan lari. Kemudian bila dia dah terima, maka dia akan pergi ke Damsyik. Di sana waktu sembahyang subuh, Nabi Isa akan turun. Sembahyang subuh tu dia jadi imam. Imam Mahdi akan jadi imam. Nabi Isa duduk di belakang. Ini semua tanda-tanda yang diberitahu. Macam mana Nabi SAW beritahu tanda kebatilan, begitu juga tanda yang hak pun Nabi SAW beritahu juga. Tanda Imam Mahdi, Nabi Isa pun Nabi SAW beritahu juga. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, satu perkara yang mula beritahu, satu perkara yang kita kena bagi tumpuan. Ini satu poin yang sangat penting. Macam mana kita nak tahu Mahdi itu penipu? Mahdi yang sebenar dengan Mahdi yang tak betul itu, macam mana kita nak tahu? Sebab Nabi SAW beritahu nanti akan banyak orang akan dakwah jadi Mahdi. Ini Nabi mula beritahu tanda kebatilan satu orang Mahdi itu, bahwasanya dia mengaku dia Imam Mahdi.
itu tanda dia batil. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, mungkin kita bukan orang yang reti atau bukan orang yang alim, kita tak reti nak berbalah, berhujah. Kalau orang kata saya Imam Mahdi, kita nak jawab apa dekat dia? Orang mengaku depan kita saya Imam Mahdi, kita nak berhujah, kita nak berbalah dengan dia, kita nak berbahas, kita tak tahu dalil, kita tak tahu. Jadi macam mana kita nak tahu dia ni betul ke ataupun palsu? Maka dalil yang paling mudah sekali adalah pengakuan dia tu adalah tanda kebohongan dia. Pengakuan dia sebagai Mahdi adalah tanda kebohongan dia, kepalsuan dia. Sebab apa? Sebab Imam Mahdi yang sebenar, orang akan dakwa dia Mahdi. Dia tak mengaku. Bila dia sampai di Mekah, orang akan dakwa dia inilah Mahdi, bukan dia mengaku. Pengakuan itu adalah menunjukkan dia itu dusta, dia itu salah. Faham tuan-tuan? Perkara penting. Faham? Faham tak? Jawab Ji. Dia kata semalam Maulana pergi di sana di Corah. Dia bayang, dia tanya faham tak? Mereka jawab insyaAllah. Dia kata insyaAllah maksudnya tak faham. Sebab insyaAllah untuk benda yang akan datang, hak dah lepas dah insyaAllah apa? Benda yang nak buat tu kita kata insyaAllah. Benda hak dah buat kita kata masyaAllah. Semua dah sarapan? Kamu jawab apa? InsyaAllah. Orang tanya kamu dah makan, kamu dah sama, kamu jawab apa? InsyaAllah. Kamu jawab apa? Jawab. Adakah kamu akan ucap insyaAllah atau tidak? Nai. Kamu akan kata apa? Alhamdulillah. Kalau saya tanya kamu nak makan tengah hari, kamu akan kata apa? InsyaAllah. Dia kata benda yang dah buat kita sebut masya Allah, benda yang nak buat kita sebut insya Allah. Jadi kalau kita dah faham, kita sebut masya Allah. Kalau nanti lepas ni baru kita nak faham, baru sebut insya Allah. Faham?
نمبر دو اور ان پر اعتماد کی طرح تھا، اگر یہ جنازے میں ہوتے تو قبر پڑھتے اور یہ کسی کا جنازہ نہ پڑھتا تو بس جنازہ ہی پڑھتے تھے کہ یہ منافق ہوگا، نہیں لانا پڑتا. Nabi SAW beritahu fitnah-fitnah yang akan berlaku dalam umat ni kepada anak orang itu. Benda ni akan berlaku, fitnah ni akan berlaku, fitnah ni akan berlaku. Orang ni munafik, orang ni munafik, orang ni kafir, orang ni macam ni. Dan fitnah-fitnah ni akan berlaku. Fitnah-fitnah ni akan berlaku. Sehingga begitu sekali berita yang beritahu kepada anak orang itu, orang intimat kepada dia, orang berpegang kepada dia. Sehingga ada Umar di Allah. Mungkin kita nak baca dalam dalam Allah yang aman. Nah, ada riwayat kata Umar radhiyallahu anhu waktu dia jadi khalifah, mana-mana jenazah kalau datang dia akan suruh tengok ada Hudzaifah ada atau tidak. Kalau ada Hudzaifah ada, maka dia akan semayang jenazah itu. Kalau ada Hudzaifah ada, maka dia akan semayang jenazah itu. Karena dia faham betul ini munafik, ini orang yang tidak ada Hudzaifah tak datang tak hadiri semayang jenazah itu, maka mungkin dari sana telah beritahu orang ini ada apa-apa masalah munafik dan sebagainya, jadi dia tak akan semayang jenazah itu. Jadi dua perkara yang dapat dipahami. Satunya Nabi SAW bagi tahu perkara-perkara yang akan berlaku, fitnah-fitnah yang akan berlaku kepada Hazrat Umar radhiyallahu anhu, dan satu lagi iktimat mereka kepada dia. Sehingga Hazrat Umar, kalau dia ada perlu Hazrat Umar semayang jenazah itu. Kalau dia tidak semayang. Sahih Bukhari meriwayatkan beberapa menjemah Nabi SAW berbuatnya. Kana an-nasu yas'aluna Rasulullah alil khair. وقلت اسألوا عن الشر كان الناس يسألون رسول الله عن الخير وقلت اسألوا عن الشر صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کی باتیں پوچھتے اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شر کی باتیں پوچھتے صحابہ خیر پوچھتے اور میں شر کی مخافت ہے یہ طریقہ کیوں صحابہ چاہتے تھے کہ ہم خیر حاصل کریں اور میں چاہتا تھا کہ شر سے بچوں تو صحابہ پوچھتے ہیں خیر کیا ہے تاکہ امت کو دیں اور میں پوچھتا تھا شر کیا ہے تاکہ امت کو بچاؤں تو معلوم ہوا کہ امت میں دو قسم کے افراد کا عورت ہوئی ہے نمبر ایک یہ بھی امت میں فکر ضروری ہے کہ خیر دلائیں اور یہ بھی فکر ضروری ہے کہ امت کو شر سے بچائیں ہمارے یہاں خیر دلانے کی فکر ہوتی ہے کبھی تبلیغ کے نام پہ مدرسے کے نام پہ خانقاہ کے نام پہ خیر دلانے کی اور شر سے بچانے کی فکر نہیں ہوتی حالانکہ طرز نبوت کیا ہے کہ خیر دلائیں اور شر سے بچائیں تو ہم نے خیر دلانی بھی ہے اور شر سے امت کو بچانا بھی ہے قرآن کریم میں ہے کہ جو شخص چھوٹی سی خیر بھی کرے گا تو میں یعمل مثقال ذرۃ خیر یرا اور اگر چھوٹے چھوٹے شر ہوگا تو میں یعمل مثقال ذرۃ شر یرا شر بس یہ تنوین تنقیب اور تعمیر کے لیے چھوٹے سے چھوٹا شر ہوگا تو بھی پتہ چلے گا اور چھوٹی چھوٹی خیر ہوگی تو بھی قیامت کے دن سامنے آئے گی تو معلوم ہوا ہے کہ معمولی خیر کو دیکھ کر چھوڑ نہیں دینا چاہیے اور چھوٹا شر سمجھ کر لے نہیں لینا چاہیے ہم بسا اوقات بعض شر کو چھوٹا سمجھتے ہیں تو پرواہ نہیں کرتے بڑے شر سے بچاتے ہیں اور چھوٹے سے نہیں بچاتے تو کبھی چھوٹا ہی شر بعد میں بڑا بنتا ہے اور وہی پورے علاقے امت کو جلا کے رکھ دیتا ہے اس لیے شر کا تعاقب کرنا چاہیے بڑا ہو یا چھوٹا ہو Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT dalam hadis Bukhari kata Hudzaifah radhiyallahu anhu sebut kana an-nas yas'aluna khair wa kuntu as'alu syarr wa maka fata'i dari maka maka jadi dia beritahu orang ramai mereka tanya kepada Nabi SWT tentang perkara baik tentang kebaikan nak apa yang baik apa yang macam mana yang ini macam mana yang itu tapi aku tanya tentang keburukan. Aku tanya lagi tentang perkara yang buruk. Perkara yang buruk apa dia? Kerana apa? Kerana aku takut buat. Kerana takut perkara itu datang kepada aku. Jadi, Mona beritahu daripada sini dua perkara kita dapat faham. Kena ada dua jenis manusia dalam umat. Satu, yang sebarkan kebaikan. Satu, yang selamatkan daripada syar. Satu, yang sebarkan kebaikan. Satu, yang selamatkan daripada keburukan. Ini Mona beritahu, dalam menyebarkan kebaikan ini, ada banyak, ada dengan nama jemaah tabligh, ada dengan nama kampung tempat zikir, ada yang tarikat, ada yang dengan nama madrasah dan sebagainya. Ini semua tujuannya untuk sebarkan khair, untuk sampai kepada manusia, satu sudut. Tapi satu sudut yang lain, yaitu untuk menjauhkan keburukan daripada umat, ini
tak ramai yang beri perhatian. Ini tak ramai yang beri perhatian. Kita beri tumpuan kepada penyebab kanker, bagus. Tapi maksudnya ada satu pihak lagi yang mencegah manusia daripada bukan, ini tak diberi tumpuan. Sedangkan dalam Quran Allah SWT sebut, Bama yang amal rizqa ala darutin bayroh ya Allah, Bama yang amal rizqa ala darutin syarwah ya Allah. Siapa yang tengok, siapa yang buat satu kebaikan sekecil mana pun, dia akan temui benda, dia akan tengok benda. Dan siapa yang buat keburukan sekecil mana pun, maka dia akan tengok kawan, dia akan jumpa kawan dan dia akan. Jadi nak bagi tahu kebaikan walaupun sekecil mana pun jangan ditinggalkan, keburukan walaupun sekecil mana jangan diterima. Keburukan walaupun sedikit mana, kadang-kadang kita rasa apa nanti tak apa pun kecil ya. Oleh kerana kita anggap benda tu remeh, keburukan kita anggap remeh, kita terima, maka pernah beritahu dengan sebab perkara yang kecil, keburukan yang kecil inilah yang kita anggap remeh ni, dia jadi besar dan dia binasakan seluruh kampung rumah. Jadi walaupun perkara tu kita dapat kecil, kita dapat remeh, tapi dia perlu dihindarkan. Kita jangan ambil masuk dalam diri kita. Dan kebaikan walaupun kecil manapun, itu kita kena ambil, kita jangan tinggalkan. Misalnya, lalu ini, posisi bukaan ini, kondisi mati lagi, kondisi cegari kiri, hukum jalan bunyi, jis wajah se iskab kona menjaya, ke kondisi ini, oleh kisar kare, ke jam jemur, garo men kaili jai, hata mahala jelate, oleh kibadar jelai, jidhar ho jai, ke bohut bada jemur, aur amal ka jemur. अकलमंद आदमी जब शुरू में थोड़ी सी आग के बिस्तर पर गिरे तो उसको बुझा देता है, हल्के से दरवाजे पर लगे तो उसको बुझा देता है, उसके शोले बढ़ते मजीद भड़कने और 10-15 मकान या दुकानें जलाने का इंतजार नहीं करता, फौरन बुझा देता है। तो इस तरह आग थोड़ी हो तो भी आग है, ज़्यादा हो तो भी आग है, शर बड़ा हो तो भी शर है, शर छोटा हो तो भी शर है। हमारे चूँकि मादियत की कीमत है, इसलिए बाजियात में अगर थोड़ी सी आग लगे तो फौरन फायर ब्रिगेड को फोन करके बुला लेंगे कि भाई आग बुझाओ, ताकि पूरा मोहल्ला जलता जाए। और अगर हमारे छोटा सा कितना हो तो फिर किसी भाई को बुलाकर नहीं कहते हमारे कितने को दबाओ, बल्कि कितना दबाने की उनको तो आप ही है, हम कहते हैं इसको यहाँ से निकालो, क्योंकि वो कितने का पीछे पड़ा हुआ है, इसे कितना फैलेगा। अकलमंद आदमी का काम नहीं है, अकलमंद आदमी का काम क्या है, थोड़ी सी आग लगे तो उसको बुझाए, अगले मकान बच जाए, अगर छोटा की तरह उसको दबा दे ताकि मजीद उम्मत की तरह से बच जाए। तंत्र ने निर्णय कर लिया अल्लाह सुभान अल्लाह मौलाना बहुत सही मिसाल मौलाना बोले तो कला उला दलाम रूमा कीता अच्छा पर दलाम कदाय कीता ada kecil sikit api terbakar sikit, maka apa yang kita buat? Kita tunggu sampai dia bakar setengah rumah, kita dulu baru kita kelibur kat rumah, ataupun baru kita sebut nak bakar, ataupun dia dah bakar setengah kampung dulu, setengah market dulu, baru kita nak telefon beradu kita ni ada kebakaran, ataupun masa pulang-pulang tu kita pulang padam, kita akan buat macam mana? Mana beritahu kalau kita tunggu sampai setengah rumah, setengah kedai atau setengah market kita terbakar, baru kita nak telefon kat pembawa turun padam, ni bodoh. Macam ni orang yang cerdik, waktu mula-mula dia nampak api tu dia akan padam lah, dekat dia nampak kat tera dia ada ketak-tak sikit, dia akan padam lah, dia akan hapuskan api tu, dia akan tuang ayak lah, siram ayak lah, dia padam. Sebab apa? Sebab api kecil pun api juga, besar pun api juga. Besar bakar satu rumah pun api juga, kecil pun api juga. Sama ya bahaya dia. Macam tu juga, mana beritahu? Kemuka-kemuka ni, kecil pun, besar pun sama ya. Dia adalah kemuka, kecil pun dia adalah syar, adalah kemuka, besar pun dia adalah syar, kemuka juga. Padahal. Jadi kalau kemuka datang dalam tempat kita, dalam tempat kita, kita tak hiraukan dia, kita tak kira dia itu ikut rupa dia ni, berkuli rupa ke dia ni, dilantakkan dia lah, biarkan dia, maka ini bukan upaya yang sulit. Sebab daripada situ dia akan membiak, tapi kalau waktu pula dia datang, kita dah tekan dia, kita dah matikan dia, kita dah hapuskan dia, maka kamu kita akan salah. Sisi telah kita ni bahas khalzi, khawan zahri, khawan bade, khawan sobe. हम खाजी कितने को और बड़े कितने को इतना समय से खाने से मुराद जो बगैर मुसलमान नहीं है, और दाखिल से मुराद जो बगैर मुसलमान है, और मुसलमान को अंदर काम करते हैं,
ایک خادم کتنا ہے بڑا کتنا ہے اس کو لوگ کتنا سمجھیں گے, اور جو داخلی ہیں مسلمانوں کے اندر ہیں لوگ اس کو کتنا نہیں سمجھیں گے. نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ جس کو ہم کتنا سمجھتے تھے ادھر ہماری اولاد نہیں جاتی, اور جس کو کتنا نہیں سمجھتے تھے ادھر ہماری اولاد چلی جاتی ہے, ہمارے لوگ چلے جاتے ہیں, اور کچھ وقت کے بعد ہماری پریشانی کا سبب وہ نہیں بنتے جو باہر ہیں, وہ نہیں بنتے جو بڑے فتنے ہیں, ہمارے دین اور اسلام کے لیے نقصان کا اور دینی مراکز کا دینی تعلیمات کے رستے میں رکاوٹ بہت بڑی وہ لوگ بنتے ہیں کہ جن کو فتنہ نہیں سمجھتے تھے اور ہم اس کو چھوٹا سا فتنہ کہہ کے نظر انداز کر رہے تھے. اور یہ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا آپ کو طریقے میں بھی ہے, میں اب ان لاکھوں کے نام نہیں لیتا, آپ کو پتا ہے اب آپ کو ملیشیا میں پورا صوبہ نکل گیا آپ کے ہاتھ سے, آپ اس کو چھوٹا فتنہ سمجھ کرے اب آپ کے لیے وہاں کام کرنا مشکل ہو گیا. کیوں آپ کو چھوٹا فتنہ ہے, وہ مسئلہ ہی کیا ہو گیا, ایسے کیا ہو گیا, آپ پورا صوبہ ہاتھ سے نکل گیا. تو اس وقت کی انتظار نہ کریں کہ جب یہ فتنہ پھیلے اور مزید آپ کے ہاتھوں سے لوگ نکل گئے. تو میں سمجھا ہی رہا ہوں کہ خارجی اور بڑے فتنے ان کو لوگ فتنہ سمجھتے ہیں, اور داخلی اور بظاہر چھوٹے فتنے ان کو فتنہ نہیں سمجھتے, حالانکہ بسا اوقات یہی داخلی اور چھوٹے فتنے ان سے بھی زیادہ اتنا سبب بنتے ہیں کہ جو بڑے ہیں جن کو ہم نے فتنہ سمجھا ہوا تھا وہ رکاوٹ نہیں بنتا ہوتا, اور جس کو فتنہ نہیں سمجھا تھا وہی رکاوٹ بنتا. تو ان کا ٹینک پورے کرنے اللہ سبحانہ یہ اڈر ہوا جنہیں فتنہ ساتھو فتنہ ہوا رہا دان سام دان ساتھو لگی فتنہ دالامان دان کچی یا کتا لسا کچی فتنہ ہوا رہا ہے مسئولی حق بہت ظاہر کے دیتے ہیں کہ اسلام وہاں میں بکا اسلام دان تو کتا لگا ہے فتنہ پر رہے باہو وہاں پر رہے باہو جنہیں کتا لسا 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 کتا لسا. Tapi dia ada satu lihat dalaman kita yang berlaku di kalangan orang Islam ini, yang mana kita tak anggap dia sebagai besar. Dan orang nak beritahu kadang-kadang fitnah yang dalaman ini, fitnah yang kita agak kecil ini, fitnah inilah yang jadi penguasa dalam dalam masyarakat kita. Di mana kita aku tak mau sebut nama tempat, tapi kamu sendiri tahu lah dalam negara kamu ada satu negeri lah yang terletak di tengah-tengah kamu, termasuk dalam kuah mereka. Dan sekarang kamu nak Islam, mereka adalah susah. Sebab satu negeri dah habis jadi demo. Satu negeri. Tapi, mula beritahu, kamu jangan tunggu sampai lebih banyak lagi terlepas. Kenapa usaha dah daripada sekarang? Dah lewat dah sikit, betul? Tapi jangan tanggung, jangan buat tanggung. Sebab fitnah yang dalaman yang kita rasa kecil ini, kadang-kadang inilah yang jadi harangan untuk kita. Lebih, melebihi daripada fitnah yang di luar. Fitnah yang daripada orang bukan Islam. میں اس کی آسان مثال دے دوں کہ شاید آپ کو جلدی میری بات سمجھ آئے. یہ آپ کی مسجد ہے, مثال کے طور پہ مسجد ایک گاؤں میں ہے, ایک محلے میں. کوئی بندے آپ کے ایسے ہیں کہ جو محلے میں رہتے ہیں, ان کا گھر اس محلے کے اندر ہے, وہ بندہ زنا بھی کرتا ہے, شراب بھی پیتا ہے, سود بھی کھاتا ہے, بہت زیادہ مسجد میں آ کر نماز بھی پڑھتا ہے, لیکن آ کر مسجد کے امام کو یہ بات کہتا ہے کہ مولانا صاحب یہ آپ کی مسجد کے خلاف جب بھی کوئی حرکت ہو, کوئی بندہ آپ کو تنگ کرے, کوئی بندہ آپ کو چھیڑے, کوئی بندہ رکاوٹ ڈالے, تو آپ مجھے بتانا, میں یہاں بیٹھا ہوں, آپ میرے ہوتے کوئی فکر میں کروں. حالانکہ وہ جناب پیتا ہے, جنا کرتا ہے, شراب پیتا ہے, سود کھاتا ہے, نماز نہیں پڑھتا, گندا آدمی ہے, لیکن مسجد میں اگر آپ کو کہتے ہیں آپ نماز نہیں بول, طلبا کو, امام صاحب ہو, آپ مدرسہ چلاؤ, دین کا کام کرو, آپ جمعہ پڑھاؤ, نماز پڑھاؤ, تقریر کرو, کوئی بندہ اگر سمجھ تنگ کرے تو مجھے بلانا. ایک بندہ یہ ہے, اور دوسرا بندہ کون ہے, آپ کی مسجد میں نماز پڑھتا ہے اور اس کی داڑھی اتنی نہیں, داڑھی بھی اتنی ہے, اور کپڑے بھی اس کے لمبے لمبے ہیں, نمازیں پانچ پڑھتا ہے, اشراق بھی پڑھتا ہے, تلاوت بھی آپ سے لمبی کرتا ہے, اور آپ لوگ سمجھتے بہت دیندار ہے, بس ماں ہی مانا پڑتا ہے, اس کا کام کیا ہے, کبھی اس نماز کو پکڑیں گے مولانا صاحب کا بیٹا کے لیے, کبھی اس کو پکڑیں گے کہ آپ کا امام کے لیے, کبھی اس کو پکڑیں گے کہ تمہارے بیٹا جی کے لیے. اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی مسجد اور مدرسے کے لیے خطرناک ہو رہے ہیں وہ شراب پینے والا, زنا کرنے والا, وہ سود کھانے والا, یا یہ مسجد میں پانچ وقت کی نمازیں پڑھنے والا خطرناک ہو رہا ہے. Contoh yang kita pada Allah SWT menurut kita, aku akan beri satu misal yang mudah supaya kamu semua boleh faham. Kita beritahu
misal masjid ini, masjid ini dalam satu kampung, dalam kampung kita. Jadi dalam kampung kita ini ada satu rumah, ada satu ruang yang mana jadi berzina pun, minum haram pun, makan rasuah pun, tapi buah pun, semayang pun tak. Tapi dia datang ke masjid atau dia datang ke madrasah, dia bagi tahu tuan imam, aku tak semayang apa-apa, tapi kalau ada siapa-siapa buat ramai, buat pasal, nak kacau, beritahu aku. Kalau ada apa-apa, siapa-siapa nak kacau, nak mahu bawa, nak apa-apa, beritahu aku. Dia tak semayang, dia minum haram, dia berzina. Satu orang lagi, dia semayang lima waktu dalam masjid. Dia semayang lima waktu, semayang isyak, semayang dua waktu, dia semayang baca Quran pun lama panjang. Tapi, dia tidak waktu imam pun tak duit, siap pun tak duit, orang ni kita pun tak duit, kemudian bangsa pun tak duit. Di sekarang kamu beritahu, antara dua ni yang mana lebih bahaya kepada kamu? Dalam masjid, dalam madrasah kamu, orang yang mana lagi bahaya? Yang minum awak tadi tak, itu pun hati. Jawab. Kalau kita semua apa dari kecil ni, satu dua dia, tapi lagi tu boleh sihkan dia terawat juga. Awak tu boleh kan? Jadi kita tak sedangkan awak tu, supaya lima waktu janggut dia pun panjang, dia pakai pun baju dua panjang, pakai sempat. Tapi kenapa kau bawa satu tuan dia? Awak pun tanya, ini dulu ni sih kisah mana pelak jarak. Dan kamu beritahu, di antara dua jenis orang ni, yang mana satu kalau mereka ni mati, kamu lebih cukup. Yang kamu rasa lega kalau dia mati. Di antara dua jenis orang. Beritahu. Anda boleh. Orang ini dulu mati, so apa Allah se roh dan makhluk itu apa kisah ni kerana jadah kita kisah kita. Dan kalau lah dua orang ni mati, siapa yang kamu nak doa mampir orang mereka? Yang kamu akan minta sungguh-sungguh doa kamu dan untuk mereka, siapa dia? Orang yang nak tahankan kamu kan ataupun orang ini? Pelawan. Abu Sahab tadi yang jauh maaf kaya ke, besar kudina kata-kata, besar kudina kata-kata, dia kan din pun nuksan dia. Dan yang kudina maaf pertanyaan, dia kan din pun nuksan dia. Dia uska syaksi mamla ta, dia din kan mujer. Kenapa kamu buat begitu? Sebab orang pertama, walaupun dia minum apa, walaupun dia berzina, tapi dia tak berkuasakan dalam agama. Dia tak berkuasakan agama. Dia tak kacau agama. Masalah diri dia sendiri, kesalahan yang dia buat itu dia sendiri. Berbanding dengan anak berdua, dia kacau agama, dia ganggu agama. Jadi kalau jauh mari kita kalau mari kita boleh amam ini semua yang jadi ini suatu Pakistan, Hindustan, Bangladesh, Malaysia, और उत्तर की सऊदी अरब दुनिया पूरी में एक कैसा कितना है वो है छोटा सा हर शहर में दो दो चार पाँच दस दस हैं बीस बीस हैं और उनकी पुष्ट पे योगी ताकत है जो नजर नहीं आती उनकी पुष्ट पे गर्मी वो है उनकी पुष्ट पे सोच भी वो है और उनकी पुष्ट पे पैसा भी उनका है थोड़े पैसे से कोई दुनिया में कुछ बात काम नहीं कर सकती बड़ा काम करने के लिए बहुत बड़ा सरमाया और दौलत चाहिए और उनकी फिक्र पूरी दुनिया में क्या है मुसलमानों को बहा से तोड़ो मुसलमानों को आइमा से तोड़ो मुसलमानों को बलबा से तोड़ो मुसलमानों को आइमा मसाजिद बुजुर्गों से तोड़ो मशायख से तोड़ो तबलीग जमात से तोड़ो उनकी फिक्र है पूरी दुनिया में तो बहा को छोड़ दो तकलीफ से गए तबलीग जमात को छोड़ दो इमिडियटली लोग बलबा से कट जाओ ये दीन का काम खोल का हक प्यार नहीं करते इस तरह उनकी फिक्र ये है उम्मत को इनसे तोड़ो contoh yang digunakan oleh Allah SWT. Jadi mohonlah beritahu sekarang masalah dan kerisauan fikir kita adalah pada satu perkara yang mana baik kali walaupun tak banyak dalam satu-satu waktu 22, 23, 4 orang, 10 orang tapi mereka punya fikir mereka fikiran mereka di serata dunia sekarang di India, Pakistan, Bangladesh, Indonesia kita ya, di Arab dan sebagainya semua ada dan mereka ni mereka punya fikir mereka punya kehendak mereka dan di belakang mereka ni ada bantuan daripada Yahudi mereka ni untuk nak gerakkan ke satu pergerakan yang besar dia tak boleh kewangan yang sedikit dia kena ada kewangan yang besar dan mereka ni dibelanjakan, disponsor oleh orang-orang Yahudi dan tujuan mereka apa dia?
supaya mereka meninggalkan ulama, meninggalkan ilmu-ilmu agama, meninggalkan dakwah tabli, meninggalkan masyarakat-masyarakat. Ada alasan-alasan orang tua tapi bidang, ahli bidang, ulama-ulama tak begitu tahu yang kau. Mereka cuma apa? Mereka pisahkan manusia daripada ema-ema, daripada masalah-masalah. Mereka maksud mereka, tujuan mereka supaya manusia ini terpisah, terputus daripada mazhab, daripada ulama-ulama dengan alasan bahawa ulama-ulama tak beritahu budaya kau, terputus daripada jemaah dakwah dan tabli dengan bahawa dakwah dan tabli ahli bid'ah dan sebagainya. Jadi kerja mereka untuk pisahkan manusia daripada amalan, daripada bukan buku. Apa tadi bahasa menjauh ulama dan fuqaha dan mujtahidin sirbu itu kerja itu bajar jaya. फिर आप मेरी बात को यकीन आएगा कि मैं बात क्यों कहता हूँ कि ये लोग जो बुद्ध या ईसाइत के जन है जो उदी फिक्र कर मिल जाए, मैं क्यों कहता हूँ बात समझ। हम मुसलमान ये बात कहते हैं कि तौरात को छोड़ दो, इंजील को छोड़ दो, ज़बूर को छोड़ दो। क्यों? तौरात, इंजील और ज़बूर ये किताबें मनसूख हैं। एक दूसरी वजह, तौरात, इंजील और ज़बूर ये नाकिस हैं, इस दौर के लिए नाकिस है। आज उम्मत की ज़रूरतें पूरी नहीं होती। जितने मसाइल इस उम्मत को दरकार हैं वो कुरान की नींद और ज़बूर में नहीं है। लिहाजा तुम इसको छोड़कर कुरान की नींद भेजो, पुल को छोड़ दो। ये हमारा दावा है जो हम ज़बूर को सारा के सामने पेश करते हैं। तो मैंने malah beritahu saya akan beritahu kepada kamu kenapa saya kata Papua ini di belakang mereka Yahudi ataupun Kristian Nasoro. Sebab kamu kenapa, kenapa pertama sekali mereka nak pisahkan manusia daripada ulama, daripada upaha, daripada aema-aema, supaya upaha aema jadi berat di turun ke bumi. Malah beritahu kita kata semua orang umat Islam hari ini dia kena tinggal Taurat, Injil, Zabur. Kita terdahulu dia kena tinggal. Sebab apa? Satu yang pertama sekali, kita ini telah dimansuhkan. Sebab yang pertama, kita ini telah dimansuhkan dan tak digunakan daerah. Lepas itu sebab yang kedua adalah kerana kitab ini kitab yang nafis, kitab yang tak sempurna, kitab yang kurang, kitab yang tak sempurna. Untuk keperluan umat hari ini, kitab ini tak mencukupi. Kita tidak cukup untuk selesaikan masalah dan peluang mahal ini, kita tidak cukup. Sebab itu kita pernah tinggalkan kita tidak bukan Al-Quran. Mungkin kemarin soal jawab kami kata ke Taurat, Injil, Zabur nafis ya. Tu kami kata Quran kamil ya. Kata kamil. Kau kata kalau mani Taurat, Injil, dan Zabur, isu itu nafis ya. Isinya sahaja masalah ini. Sahaja masalah itu Quran juga tidak. Kalau Quran juga nafis, kita tahu ni. Kau kata nafas kau. फजर की नमाज हम पढ़ते हैं, बताओ कितनी रखते हैं हमने? चार मैंने दिखाओ कुरान में। जोर की फर्ज हम पढ़ते हैं, रखते कितनी हैं? हमने कहा फजर की दो फर्ज है, जोर की चार हैं, दिखाओ कुरान में। नहीं, अच्छा असर के फर्ज कितने हैं? चार, दिखाओ कुरान में। मगरब के फर्ज कितने हैं? तीन, दिखाओ कुरान में। ईशा के फर्ज कितने हैं? चार, दिखाओ कुरान में। तो कहते हैं तुम्हारी सबसे अहम नमाज, अहम से इबादत नमाज है, उसकी रखते तुम्हारे कुरान में नहीं है, तो कुरान का मैं कैसे होगा? कुरान भी छोड़ दो, कुरान की नींद और सबूर अगर नाकिस है तो कुरान भी नाकिस है, कुरान भी छोड़ दो। तुम मैं तुम्हें पढ़ने वाला सवाल था बिना मैं का बिना किताब ही तो पढ़ा मैं का किताब किताब में तना हूँ तावला जबूर इंजील ada किताब किताब yang नाकिस किताब किताब yang tak sempurna. Maka mereka tanya kita, kalau begitu Quran sempurna? Tanya ya, Quran sempurna. Maka mereka tanya kamu beritahu supaya subuh bubarkan, supaya subuh berbubarkan. Mana dalam Quran? Ada dalam Quran. Untuk Quran nafis tak sempurna. Supaya zuhur bubarkan, supaya zuhur patah perlu, asal patah perlu. Mana dalam Quran? Ada. Maka maksudnya Quran pun nafis juga. Sedangkan sembahyang adalah utama ibadah yang paling penting sekali. Sembahyang adalah ibadah yang paling penting, paling utama sekali. Dan berkenaan dengan sembahyang pun tak disebut dalam Quran. Berkenaan sembahyang tak disebut dalam Quran. Jadi, Quran nafis,
Kalau tidak terdahulu kamu tinggalkan anaknya, maka kamu boleh tinggalkan Quran, anaknya juga. अब हम दुआ को क्या लेंगे हम दुआ भी देते हैं एक कुरान करीम का वतन कुरान के अल्फाज और एक कुरान की शरह कुरान का वतन अल्फाज को देख हम से बर्दाश्त है ये कुरान के अल्फाज वतन और एक कुरान की शरह है जो बहादी से तो कुछ मतलब मसले कुरान के वतन कुरान के अल्फाज में हैं और बाकी सारे मसायल कुरान की शरह हदीस पाकर हमारी तौरात इंजील और ज़बूर ज़बूर इसका मतलब तो है लेकिन इसकी शरत मूसा इस्लाम की दी हो ईसा इस्लाम की इंजील की दी हो दाऊद इस्लाम ज़बूर की जवाब बता दो हमारे पास नहीं है तो हम तो जवाब ये देंगे कि हमारे पास कुछ मसले कुरान के मतलब कुरान के अखबार में हैं और बाकी ज़्यादा मसले कुरान की शरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में है तो हम उनको ही जवाब दे देंगे यदि अपने यहाँ की तरह जवाब पड़ा भाई का पड़ा कौन है Yahudi Nasrani ini apa kita tanya kepada mereka? Maka kita kata Al-Quran itu dia adalah matan daripada surah Fatihah Alhamdulillah Rabbil Alamin sampai final jin dan jiwa nasri dia adalah matan daripada Allah SWT dan syarah dia adalah hadis Nabi SAW memang tidak ada semua dalam matan itu matan itu disebut sikit-sikit dia tapi disyarahkan oleh Nabi SAW dalam hadis dia yang bagi tahu berapa banyak bilangan, berapa banyak tentang apa yang anak nabuah dan sebagainya. Tapi dalam kitab-kitab kamu, Taurat, Injil, Zabur, adakah Nabi Musa syarahkan? Adakah Nabi Isa syarahkan? Betul, tidak tidak ada. Ispan pun Bukhira Wani pun soal kering. Bahawa saya masalah yang saya kekurangan ke depan Jumilinya, kekurangan ke depan. Bahawa saya masalah yang saya kekurangan ke depan Kekurangan ke depan. आप कहते हैं कौन से मसाइल वो पाँच मसाइल तो बहुत ज़्यादा है मैं मोटे मोटे वो मसाइल बताया करता हूँ तो हर बंदा समझ लेता है हर बंदा एक मसला है हमारे यहाँ इंतकाले खून का एक बंदे का खून निकालें और दूसरे को बिना कुरान में है ना हदीस में दूसरा मसला है आज़ादी पैमान निकाले का एक जगह से कोई जिसम का ऐसा उठाए दूसरी जगह लगा दें ना कुरान में है ना हदीस में एक मसला है टेलीफोनिक निकाल ये ना कुरान में है ना हदीस में है लड़का मलेशिया में लड़की अमरीका में आपने निकाह कर दिया टेलीफोनिक निकाह होता है एक मसला है लाउड स्पीकर पर नमाज का इमाम लाउड स्पीकर की तिलावत करें मुख्तलिफ गाय सुने तो ये नमाज होगी या नमाज नहीं होगी रोजे की हालत में इंजेक्शन लगवाने का रोज़ा टूटेगा या नहीं टूटेगा ना कुरान में ना हदीस में तो आपका कुरान कब दाखिल होगी ये तो Maka mereka tanya balik orang Yahudi Nasrani, mereka tanya balik, dan kamu kata macam itu, kalau Quran itu sebagai matan, dan hadis-hadis Nabawiyah sebagai syarah, ya. Tapi masih lagi terdapat, ada masalah-masalah, masail-masail yang tak ada dalam Quran dan hadis. Maka tetap Quran kamu nafis, tetap Quran kamu tak sempurna. Apa dia masalah? Orang kita aku akan sebut beberapa masalah banyaklah, tapi aku akan sebut beberapa. Satunya masalah pindah dawah. Tapi dawah awam ini pun tak mampu. Tak ada dalam Quran hadis. Satunya masalah rubah anggota. Ambil potong kat sini, tampal kat sana. Tak ada dalam Quran hadis. Masalah cucu ubat waktu dalam puasa. Kita injection, kita cucu ubat dalam puasa. Tak ada dalam Quran hadis. Masalah nikah melalui telefon. Lelaki duduk kat Malaysia, perempuan duduk kat Amerika. Guna telefon, tak nikah. Sah benar. Tak ada dalam Quran hadis. Masalah pakai mikrofon untuk semayang imam pakai mikrofon semayang dalam masjid makmum duduk belakang masjid semayang sah ke tak? Ini semua tak ada dalam Quran dan hadis abang cepat saya ingin kerja jawab ni maka kita akan terpaksa apa yang kita jawab? Nama mungkin jawab lagi di Quran yang kering di Mertan jadi Quran yang terpaksa और कुरान की शरह यानी हदीस बात में हमें कुछ उसूल दिए हैं हम कुछ मसले कुरान के अल्फाज से लेते हैं कुछ मसले कुरान की शरह अहादीस से लेते हैं और बाकी सारे मसाइल को उसूलों से निकाल लेते हैं जो कुरान के अल्फाज और हदीस की शरह में दिए हैं तो वो मसाइल अगरचे बज़ाहिर कुरान हदीस में नहीं है लेकिन कुरान हदीस ही के हैं या वो किसी उसका उसूल कुरान का है उसका उसूल हदीस का है
Jadi kita jawab kepada mereka, Al-Quran merupakan batan yang dilawan, dia merupakan batan, dan hadis yang merupakan syarat. Dan daripada Al-Quran dan hadis ini, kita berpulang usul, satu usul daripada Al-Quran dan hadis yang kita berpegang dengan dia. Jadi mana-mana masalah yang tidak ada sebut dalam Al-Quran, tidak ada sebut dalam hadis, maka kita ambil daripada usul yang kita keluarkan daripada Al-Quran dan daripada hadis, semasanya daripada Al-Quran dan semasanya daripada hadis. Jadi melalui usul itu kita berpulang masalah. Dan walaupun dia tidak ada dalam Al-Quran dan hadis, tapi seolah-olah macam beramal dengan Al-Quran dan hadis, sebab kita ambil daripada usul yang ada dalam Al-Quran dan hadis. Siapa yang mengantuk, saya beritahu, orang-orang kita boleh ambil wudhu. Nampak mengantuk, tenang. Semua nampak. Siapa yang mengantuk, pergi diri. Kalau ambil wudhu. Semua pergi. Semua. Pergi. Ini mazmun bade aham hai. Ini perkara yang nak beritahu sekarang ni adalah perkara yang penting. Itni baat samajh aa gayi. Setakat ni boleh faham kan? InsyaAllah. Jin usoolon se hum masail nikalte hain aur jo masail Quran ke alfaz Quran ke matan ne diye hain aur wo usool jo Quran ki sharah hadith ne diye hain wo usool 4 hain. Jadi Maulana beritahu apa yang kita ambil usul daripada Al-Quran, yang kita keluarkan istinbat daripada Al-Quran dan daripada matan Al-Quran dan daripada syarah hadis, usul-usul yang kita ambil dia ada 4. Nombor 1 Kitabullah, nombor 2 Sunnat Rasulullah, nombor 3 Ijma' Ummat, nombor 4 Qiyas Syar'i. Yang pertama sekali Kitabullah, Al-Quran kita Allah, yang kedua Hadis Nabawi, yang ketiga ijma' umat, lepas tu yang keempat qiyas syar'i. Ayat teru. Nombor 1 Kitabullah, sabulu. Ini semua kita kena ingat. Jadi Maulana beritahu semua ikut. Nombor 1 Kitab Allah. Sebut. Bolo na Kitabullah. Sebut Kitab Allah. Ini sampai dia maine bayan ke paise lene aur ye mukhsar bolenge. Dah dia kata kamu kena ikut. Jangan ingat aku main ceramah ni untuk nak dapat duit. Ikut. Nombor 1 Kitabullah. Yang pertama Kitab Allah. Nombor 2 Sunnat Rasulullah. Yang kedua Sunnah Rasulullah. Nombor 3 Ijma' Ummat. Nombor 3 Ijma' Ummat. Nombor 4 Qiyas Syar'i. Yang keempat Qiyas Syar'i. Ab ek baat thodi si samajh lo. Ye ab chote bacche hai na. Ulama ko to samajh aa rahi hai. ये छोटे बच्चे हैं, इनको नहीं पता इजमा उम्मत क्या है, क़ियास शरी क्या है. एक मर्तबा मैं पाकिस्तान एक मदरसे में गया और वहाँ सारे छोटे बच्चे थे, हिफ्स के छोटे छोटे बच्चे थे. तो मुझे एक कारी साहब ने कहा कि आप इन छोटे बच्चों में बयान करें. मैंने इन छोटे बच्चों में बयान किया मसला इस्तिवा अल अर्श ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ. इतना मसला मुश्किल है कि मैं झूठ नहीं बोल रहा, ये किसी आप अच्छे खासे तगड़े आलम से गए ना तो उससे भी ये नहीं संभाला जाता. इस्तिवाल अर्श का मसला इतना अजीब मसला है. मैंने तो कल कुआलालंपुर में कहा, परसों मैंने कहा एक दिन में या दो दिन में आप मलेशिया के उलमा जमा करो, बड़े बड़े साथ जमा करो, और फिर मैं इस्तिवा का मसला समझाता हूँ. तो फिर आप देखना कि मसला इस्तिवा कितना अहम है. सारे एतराज़ात साफ ना हो गए, सारे इश्कालात धुल ना गए, तो फिर आप देखना कि मज़ा कैसे आता है आपको. लेकिन उसके लिए सुनने वाले ज़रा दिमाग और तगड़े मौलवी चाहिए. तो मैंने मसला बयान किया इस्तिवाल अल अर्श का, बच्चों को तो समझ नहीं आता. आधा घंटा मैंने बयान किया, दलाइल सुना दिए, उसके बाद दुआ करा दी, बच्चे उठ गए. तो मुझे कारी साहब ने कहा आपने इतना मुश्किल बयान इन बच्चों में किया है जो इनको आता ही नहीं, तो इनमें बयान करने का क्या फ़ायदा. हमारा ख्याल ये था कि आप इनको नसीहत करेंगे, अदब अदाब सिखाएंगे, और तुम्हें क्या मसला बयान, इनको तो कुछ समझ नहीं आया, बयान का फ़ायदा क्या होगा. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, jadi Maulana beritahu untuk orang alim mungkin dia faham dah ijma' apa dia, qiyas apa dia. Tapi untuk budak-budak ni mungkin dia tak reti lagi, dia tak tahu lagi. Jadi aku akan terangkan sedikit. Jadi sebelum tu Maulana beritahu satu kalkuzari. Dia beritahu ada sekali dia pergi ke satu madrasah, madrasah Hafiz, budak-budak kecil-kecil, pelajar-pelajar Hafiz. Maka ustaz dia di sana beritahu, Maulana tolong bayan sikit, tolong bagi nasihat sikit. Maka Maulana bayan tentang masalah istiwa'il arsh.
masalah Allah duduk atas arasy. Ini satu masalah yang sangat berat, ini satu masalah yang sangat susah, dan Maulana telah bayang depan budak-budak. Jadi Maulana beritahu, masa di Kuala Lumpur itu, saya minta pada orang di sana untuk himpunkan ulama-ulama yang besar, ulama-ulama yang cerdik, yang berpengalaman, untuk nak bahas tentang masalah ni. Dan dia beritahu, kalau kamu selepas duduk dalam bahas ni, insyaAllah segala iskalat, segala kemuskilan akan hilang habis. Aku akan jelaskan tentang masalah istiwa alal arsy. Dan tak apalah, khair. Lepas tu dia beritahu, setengah jam aku bayan kepada budak-budak tu. Selepas daripada bayan, ustaz dia kata, apa yang tuan cakap? Budak-budak ni bukan boleh faham benda hak macam ni dengan dalil, dengan apa semua. Dia bukan boleh faham. Aku ingat nak minta suruh bagi nasihat biasa-biasa ya, dekat budak-budak ni. Tu mana kau baca wapis lah. Baca wapis lah ni. Aku bertanya ni. Mana baca wapis belah. Kemudian dia Maulana beritahu tak apa, panggil sekali lagi, kumpul balik budak-budak datang. Maka budak-budak pun dikumpulkan balik. Khari sahab bahut khush huye ke Maulana sahab wo meri baat ka asar huye. Ab shayad dusra bayan karegi. Khari sahab bahut khush huye. Dia beritahu ustaz dia pun rasa seronok lah mungkin. Dia kata Maulana dengar dia cakap tu nak nasihat benda lain lah, panggil untuk himpun sekali lagi tu untuk nasihat satu perkara lain. Maine usme se ek bacche ko khada kiya, jaise chota bachcha hai, maine bhi khade ho gaya. Bachcha khada ho gaya. Maine pucha aapne kitne paare padhe? Usne kaha ji maine 23 paare padhe. Maine kaha acha surah yasin ka pehla rukoo sunao. Usne suna diya. Maine kaha ab iski tafsir bayan karo. Kehta mujhe to nahi aati. Dia pun himpun balik budak-budak tadi, dia panggil satu budak suruh berdiri. Tanya budak tu, kamu hafal berapa juzuk dah? Dia abang 23 juzuk. Maka mana kata bagus? Baca rukuk pertama surah Yasin. Dia pun baca rukuk pertama ain yang pertama surah Yasin tu baca. Lepas tu Maulana beritahu, sekarang kamu tafsirkan dia. Tafsirkan rukuk yang pertama, ain yang pertama surah Yasin. Budak tu mana nak kerti? Mana nak kerti tafsir? Yani Qari sahab se pucha ki jab isko Quran samajh nahi aata to aapne padhaya kyun hai? Lepas tu Maulana kata kepada ustaz dia, dah budak ni tak kerti Al-Quran, tak kerti mana Al-Quran, kamu ajak dia Al-Quran buat apa? Qari sahab kata, bachcha hai abhi yaad kar le, bada hoke samajh jayega. Maka ustaz tu jawab, sekarang ni mereka budak lagi, mereka hafal dulu, nanti besar baru mereka akan faham. To maine kaha mera bhi bayan yaad kar le, bade hoke samajh jayega. Maka aku jawab, tak apalah, bayan aku tadi pun mereka hafal dulu, nanti esok besar baru faham. Ye baat main isliye ulama ko keh raha hu ki ulama ke zehn mein hai ki inko kyun bada rahe hain, inko aaj yaad aa jaye ki hamare char usool hain, kitabullah, sunnat e rasoolullah, ijma e ummat, ye yaad kar le. बड़े होंगे ना, याद तो पहले हो चुका होगा, अब समझने की कोशिश करेंगे. यदि मुमकिन orang-orang orang alim ustaz-ustaz kita rasa iskal, saya pun suruh ulang 3-4 kali empat usul tadi. Dia kata kita yang dah mengaji apa semua tak ada masalah, budak-budak ni sekarang masih kecil, mereka hafal dulu kan, apa kitabullah, sunnah, ijma' ulama, qiyas syar'i, nanti besar mereka akan, bila mereka dah ingat dah, nanti besar mereka akan cuba fahaminya. Main jab hifz karta tha Punjab mein, तो हमारे एक पाकिस्तान के बहुत बड़े आलिम हैं, आप में से वो उलमा जानते हैं जिनका पाकिस्तान में आना जाना या ताल्लुक है, इमाम आलो सुन्नत वल जमात शेख तफसीर वल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद सरफराज ख़ान सफ़दर, बहुत बड़े आलिम थे पाकिस्तान में, बहुत हो गए. तो उनकी मस्जिद में हिफ्ज़ करता था जैसे बच्चे हैं छोटा सा, तो रोज़ाना सुबह वो दरस कुरान देते थे फजर के बाद, मैं उसमें बैठता था. अब उस वक्त हमें समझ नहीं आता, बैठता मैं रोज़ था, अब समझ आता है वो क्या कहते हैं. याद उस वक्त हो गया था, समझ अब आ गया है. अब जब बयान करते हैं तो उलमा हैरान होते हैं, भई ये मौलाना साहब कहाँ से बयान करते हैं. तो याद तो हमने शुरू कर लिया था, अब समझ आया, अब मज़ा आता है बात समझाने. ये मौलाना बगीचा हुआ तो देख चिकची लू मसद मंगाजी मसद मंगापा कुरान दे पाकिस्तान दे पंजाब मसद तो अदा सतो उलमा अलिम मौलाना सफराज खान सतो गाय सगा हेबा गाय बैसा पगी के इंडिया पाकिस्तान मगर पनाला होगा नहीं मौलाना नहीं सतु मौलाना यहाँ सगा बसा सगा हेबा. Jadi Maulana Sarfaraz Khan, tiap-tiap pagi dia akan bagi, dia akan mengajar Al-Quran, terjemahan, tafsir dan sebagainya. Jadi Maulana beritahu, aku pergi duduk, tak kerti apa pun, baru duduk mengapai Quran, tapi aku pergi duduk. Dan sekarang bila aku bayan kepada orang, bila aku sampaikan kepada orang, bila aku tafsirkan kepada orang, orang heran, daripada mana dia ambil. Ingat hak dulu tu lah, masa duduk dulu tu. Sekarang bila aku bayangkan kepada orang, bila aku ceramahkan kepada orang, bila aku sampai kepada orang, bahawa dia punya kenikmatan, kesedapan dia.
अब ये जो छोटे बच्चे हैं हमारे बयान सुनते रहेंगे ना, सुनते रहेंगे तो इनका शौक हो जाएगा बहस करने का, मुनाजरा करने का, बातल को जवाब देने का। ये ऐसे सवाल करेंगे, ऐसे जवाब देंगे तो आपके जहन में भी नहीं होंगे, ये खुद बहुत सवाल निकालेंगे, खुद बहुत सवाल भी निकालेंगे, जवाब भी देंगे। तो आदमी का ऐसे आदमी के बयान सुनने से एक शौक पैदा होता है, अंदर एक मलका पैदा होता है, उसके अंदर एक ताकत पैदा होती है जिससे पात्र के खिलाफ वो दलील की जंग लड़ता है। ये मौलाना बगी तो पेलाजा yang duduk dia dengar bayang-bayang begini lagi dan lagi dia dengar, maka dia akan timbul dalam hati mereka, sesama mereka akan berbahas satu sama lain, akan timbul semangat untuk berbahas satu sama lain, buat keluar satu persoalan, jawab, bahas, berdalil, maka dia akan timbul satu semangat kan untuk berbahas, untuk berbahas, jawab dalil dan sebagainya. Is par main ek do waqiya sunata hu taki aapko baat samajh aaye. Mera beta hai chhota sa, bas इससे भी छोटा है, छोटा सा जैसे पीछे बैठा है ना, छोटा सा 10 साल उम्र। तो मैं पाकिस्तान एक ज़िले में जा रहा था उलमा कन्वेंशन में बयान करने के लिए, उलमा का कन्वेंशन था, मैं बयान में जाने लगा। वो बयान दिन का था और मदरसे में छुट्टी थी, बच्चा घर आया हुआ था, तो मेरी बीवी ने कहा इसको भी साथ ले जाओ, आपने सुबह जाना है शाम वापस आना है, चलो खुश हो जाएगा, अभी गाड़ी में चक्कर चक्कर काट ली, साथ बैठ गया। हम क्योंकि फजर के बाद चले, नाश्ता नहीं किया था हमने, 10 बजे वहाँ पहुँचना था और 10 बजे कन्वेंशन था, खाना बाद में था। तो रास्ते में एक छोटा सा शहर आया तो बच्चा सोया हुआ था, मैंने उठाकर कहा कोई चीज़ खानी है, कोई चीज़ पीनी है, मुझे कहता है अबू मुझे जूस लेकर दो, चिप्स लेकर दो। तो मैंने कहा चिप्स, वैसे छेड़छाड़ के लिए छेड़ के लिए, तो मैंने कहा जूस चिप्स तो क्या कर रहे हैं, मैंने कहा अबू मुझे भूख लगी है। मैंने कहा जिस आदमी को भूख लगे उसको तो नींद नहीं आती, तो जागता है तो सोया हुआ है, कैसे भूख लगी है। अब बच्चे का दिमाग देखे, क्योंकि मेरे बयान सुनता है, वो कहने लगा वो फजाइल माल में एक वाक़ा है कि एक साहबी घर आए तो उनकी बीवी ने हंडिया के अंदर पत्थर डाले से हला रही थी। तो मैंने पूछा क्या पका रही, कहते इसमें पत्थर है। तो मैंने कहा पत्थर पका रही हो, उसने कहा नहीं बच्चों को भूख लगी थी, खाना मांगते खाना था नहीं, तो मैंने हंडिया पत्थर हलाना शुरू से तो उनको नींद आ गई, खाना पक रहा। तो अगर भूखे आदमी को नींद नहीं आती तो फजाइल माल में झूठ लिखा हुआ है। Dia beritahu tu bagi faham kita tentang masalah ni. Dia beritahu aku kisah, aku cerita satu kisah itu tentang anak aku. Anak aku ni kecil ya, umur 10 tahun lebih kurang, macam budak duduk belakang adik kita yang duduk belakang tu. Kecil ya, 10 tahun. Jadi satu hari dia mengaji kat madrasah, satu hari aku ada pergi ada perhimpunan ulama, ada majlis perdebatan dan sebagainya. Maka kebetulan waktu tu cuti, anak aku balik ke rumah. Jadi isteri aku suruh bawa pergi sekali, pergi pagi balik malam, dia pun seronok boleh naik kereta jalan sana sini sikit. Maka aku membawa dia. Oleh kerana nak keluar pagi, jadi aku tak sempat sarapan. Nak kena keluar awal sebab majlis pukul 10. Dan lepas makan, lepas tu, jadi aku nak kena keluar awal, jadi tak sempat sarapan pagi. Jadi dalam perjalanan tu sampai dekat satu kampung kecil, maka anak aku tidur, aku gerak dia. Dia nak makan apa-apa tak? Nak minum apa-apa tak? Dia kata nak beli apa, beli ayat kotak ke apa ke, lepas tu beli keropok sikit. Maka Maulana kata aku kena ayat kotak dan keropok nak buat apa? Dia kata lapak nak makan. Dia kata lapak bukan makan ayat kotak dan keropok. Maka budak tu jawab, oleh kerana Maulana beritahu, oleh kerana dia sentiasa dengar bayan aku, maka budak tu jawab dalam Fadhail Amal dia ada satu riwayat, ada satu orang perempuan dia sedang masak, makanan tak ada, anak-anak lapak nak makan, maka dia bubuh batu dan tu dia gue, dia kacau batu supaya apa, budak tu boleh tidur. Sebelum tu Maulana kata orang yang lapak tak mengantuk, boleh lena macam ni lapak, macam mana orang yang lapak tak mengantuk. Maka budak tu jawab dalam Fadhail Amal ada satu riwayat, ada satu kisah yang mana satu orang wanita dia nyalakan api, dia letak dapur, lepas tu dia bubuh batu, lepas tu dia gue batu tu supaya anak dia boleh tidur. Jadi kalau orang yang lapak tak boleh tidur, maka cerita dalam Fadhail Amal tu burung. Ni dia kata, nak beritahu macam mana fikrah dia jadi. Bila dia selalu dengar macam ni, dia akan ada, dia akan datang sifat tu bawa dalil. Dia kata kalau orang yang lapak tak boleh tidur, maksudnya cerita tu tak boleh sebab perempuan tu dia basak tu bukan ada makanan. Sekarang nak bagi budak tu tidur ya, lapak alas sekali mengantuk macam tu tidur. एक मरतब हम घर बैठे हुए थे, मैंने कमीज उतारी हुई बनैन पहनी थी, अब मेरा पेट थोड़ा सा बड़ा है,
कपड़े खुले ना जी, पता नहीं चल रहा आपको, पेट थोड़ा सा बड़ा है, तो मैंने कमीज उतारी, बनियान पहनी हुई थी, अब बीवी भी है, बच्चे भी हैं, तो मेरी बीवी कहती है कि आपका पेट बड़ा है, थोड़ा छोटा करो। मैंने कहा ये रोटी नहीं है, ये इल्म है, इल्म की वजह से बड़ा होता है, इल्म इल्म। वो जो तो मजाक करते थे ना बीवी से, मैंने मुझे कह दिया आपका पेट बड़ा छोटा करो, मैंने कहा ये रोटी नहीं है, ये इल्म है, इल्म को मैं कैसे ख़त्म करूँ, इल्म बढ़ेगा तो पेट और बढ़ेगा ना। तो मेरा जो पास बेटा बैठा था इधर हाथ रखे तो मुझे कहते अब ये ताले भी लगे, ये इल्म है तो ये ताले भी लगा। Jadi dia bagi tahu satu hari dia duduk di rumah ya, pakai baju singlet, dia tak pakai baju. Jadi dia kata perut dia besar sikit, perut dia buncit sikit, perut Maulana. Jadi dia kata pakai macam ini tak nampak dia buncit. Jadi bila tak pakai baju, pakai baju singlet dia nampak. Dia duduk dengan isteri dia nak makan. Maka isteri dia bagi tahu ada perut abang ni buncit ni, bagi kurus sikit. Bagi kempes, bagi kecil sikit perut. Dan abang ni bukan roti ni. Ni bukan buncit kerana roti, ni buncit kerana ilmu. Buncitkan ilmu nak bagi kukuh macam mana? Bertambah ilmu, bertambah buncit. Jadi dia bergurau lah dengan isteri dia. Dia bergurau. Jadi anak dia duduk tepi, anak dia kata, kalau hak ni ilmu, hak ni dia syaratkan pada dada mak dia, hak ni penuntut kot. Hak ni pun timbul juga. Jadi kalau hak ni buncit ni ilmu, hak ni pelajar kot. Isi admi ke zihin bantai. Samaj dia, zihin bantai. Hamarai haa Pakistan mein, आप काफ़ी हैं, हम अनफी, हम तो भाई हैं आपस में, हमारा तो कोई झगड़ा नहीं है। पाकिस्तान में हमारे मुकाबले में गैर मुकल्लद वहाबी सलफी या लेडीज, तो जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हम जैसे टांगें इतनी सी खोलते हैं ना, ऐसे वो ऐसे टांग खोलते हैं बहुत ज़्यादा। तो अब एक लड़का, मैंने एक जगह मस्जिद में बयान किया, तो बयान के बाद एक बंदा कहता जी मेरा बेटा आपसे सलाम लेना चाहता है, वो इतना सा बच्चा हो गया, इससे कुछ थोड़ा बड़ा छोटा हो गया, सलाम लेना चाहता। अच्छा बच्चा ऐसा है कि थोड़ा सा माजूर है, हल्का से इस तरह हाथ ऐसे थे, माजूर था, सलाम लिया। तो मुझे इसने कहा इस बच्चे ने ये मुनाजरा किया है गैर मुकल्लद से, वहाबी से मुनाजरा किया। मैंने कहा इसने कहा, इसने, मैंने कहा कैसे? अब वो बच्चा मेरे बयान सुनता रहता तो उसके ज़ेहन बन गया, मलका बन गया। उसने वहाबी से कहा कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर हैं, तुम नहीं हो। कुरान करीम ने कहा वत्तबिअ मिल्लत इब्राहीम हनीफा, इब्राहिमी बनो और हनीफ बनो, हनफी हनीफ बनो, तो तू नहीं हम हैं। उसने कहा कैसे? उसने कहा खाना काबा जाओ, मकामी इब्राहिम पर पत्थर पड़ा हुआ है, उस पत्थर पर इब्राहिम सलक पाँव के निशान है, आप उनमें फासला देखो, अगर हमारी तरह है तो हम इब्राहिम वाले हैं, इतना है तो फिर तुम इब्राहिम वाले। Tuan-tuan dan mulia Allah SWT, satu ketika Maulana pergi satu tempat, satu masjid, dia beritahu kita Maulana di sana di India Pakistan, mereka dalam mazhab Hanafi, kita di sini dalam mazhab Syafi'i, kita tidak ada pertentangan, kita tidak ada perkelahian, tidak ada bergaduh apa kita, cuma hak berlawan dengan kita tu sama ada Wahabi ataupun Salafi ataupun Ghair Muqallid ataupun Ahlu Hadis, sama ya, nama berbeza tapi hakikat dia sama ya. Jadi dia pergi masjid tu, dia, kita mazhab Syafi'i pun, mazhab Hanafi pun, kaki kita dalam semayang, kita tak buka luar. Kaki kita buka sekadar ukuran badan kita ya. Kan? Tapi dalam apa Wahabi dan sebagainya Salafi ni, mereka buka luar, kangkang luar. Waktu nak semayang. Jadi, bila dia pergi di masjid tu, ada satu budak, ada orang beritahu, orang di masjid tu ada beritahu, ada satu budak nak salam dengan Tuan. Budak tu kecil ya, budak tu uzur sikit, tak berapa, tak berapa sihat. Maka, dia main salam. Budak kecil, main salam. Lepas tu orang beritahu kat dia, budak ni dia pernah berbahas, dia pernah berbalah, dia pernah berbahas dengan puak Ghair Muqallid, dengan puak Wahabi. Mula tu, macam mana dia berbahas? Maka budak dia, mereka beritahu kat dia, budak tu kata dekat Ghair Muqallid, dekat Wahabi, Allah SWT sebut dalam Quran, ittabi' millata Ibrahim hanifa. Kamu kena jadi Ibrahim dan kamu kena jadi Hanif. Kami Hanafi. Kami Hanafi. Kamu dah satu. Lepas tu millah Ibrahim, kena ikut millah Ibrahim. Kami millah Ibrahim, kamu dah. Dia kata apa bukti? Lah ni kamu cuba pergi ke Kaabah. Kamu cuba pergi ke Mekah, Kaabah. Kamu tengok dekat sana ada makam Ibrahim. Di situ ada kesan tempat kaki Nabi Ibrahim. Kamu tengok dia buka kaki luar mana? Kalau luah dia sama macam kami, maksudnya kamilah yang ikut. Kalau luah macam kamu kangkang tu, kamulah Ibrahimi. Jadi tengok siapa yang kangkang luah.
Nabi Ibrahim buka kita orang kecil ya. Jadi maksudnya kami lah Ibrahim, kamu bukan. Ni maksudnya Maulana nak beritahu, dengan selalu kita dengar bayan yang jenis macam ni, dia akan timbulkan satu semangat untuk kita berdalil, berbahas dengan puak-puak ni. तो हमारे क्योंकि बयान तो आप सुनते नहीं हैं, आपको पता ही नहीं है, इसलिए आप तैयार भी नहीं होते. अभी तो मैं बयान नहीं कर रहा है, तो गपशप है. बयान तो आप देखें तो आपको समझ है बयान होता क्या है. बयान तो ऐसे फिर हज़ारों का मजमा होता है, फिर नारे होते हैं, फिर इस्तकबाल होता है, फिर आ आ, आ, आ आ गया आ गया. ये तो बयान नहीं होता जी आप लोग. उससे फिर लोगों का एक जहन बनता है कि बयान किसे कहते हैं. मैं एक जगह पर गया, एक जगह का नाम है शेखुपुरा पंजाब में. वहाँ हमारा तबलीग वाला साथी था, तो वो साल लगा कर आया जमात में. मेरा बयान था तो खाना उनके घर में था. मुझे उसने कहा, ये हमारा छोटा सा बच्चा है 9 साल का, तो आप इससे ज़रा सलाम कर लें. मैंने कहा क्यों? उसने कहा कि इसने मुनाज़रा किया. मैंने पूछा किस से? कहते हैं अपनी मामी से. मामी कहते हैं बाप की जो अम्मी की, अम्मी का भाई होता है मामू, उसकी बीवी मामी होती है. अम्मी के भाई को मामू कहते हैं, उसकी बीवी मामी होती है. तो इसने अपनी मामी से मुनाज़रा किया. मैंने कहा मुनाज़रा या मुनाज़री? तो मुनाज़री, इधर बच्चा उधर औरत है, तो मुनाज़री हुई ना, फिर मुनाज़रा तो ना हुआ. उसने कहा बाल मुनाज़रा है, मुनाज़री इसने किया है. मुनाज़रा क्यों हुआ? इस बच्चे का जो मामू है वो हनफी है, मुकल्लब, और उसकी जो मामी है वो सलफी है, गैर मुकल्लब. उनका आपस में झगड़ा शुरू हो गया कि तुम ये नहीं करते, तुम ये नहीं करते, तुम ये नहीं करते, तुम ऐसे नहीं करते. तो ये बच्चे ने अपनी ममानी से कहा कि हम आपस में मुनाज़रा करते हैं. उसने कहा कर लेते हैं. कहा जी किस मसले पे? बच्चे ने कहा तकलीद पे, तकलीद पे मुनाज़रा करते. उसने कहा क्यों? उसने कहा जब हम तकलीद नहीं करेंगे तो हर रोज़ मुनाज़रा होगा, कभी एक मसले पे, कभी दूसरे, कभी तीसरे पे. और जब तकलीद एक इमाम की साबित हो जाएगी तो फिर मुनाज़रे वैसे ही ख़त्म हो जाएंगे, तो तकलीद पे करते हैं. उस औरत ने कहा चलो तकलीद पे मुनाज़रा करते हैं, अब ज़रा मुनाज़रा सुनो. ये बात है tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, Maulana beritahu sebenarnya aku tak mula bayan lagi, ini baru bersembang-sembang ya. Baru bersembang-sembang pendimah. Dia beritahu aku, aku beritahu satu cerita. Aku pergi rumah saudara aku, aku pergi rumah satu orang. Biasa aku berbayan di sana, ada satu orang ulama, dia keluar setahun. Selalunya kalau aku berbayan di situ, aku akan makan di rumah dia. Jadi satu hari aku pergi bayan di situ, pergi makan kat rumah dia. Maka dia kata hampir salam dengan anak aku. Salam dengan dia. Ada anak aku seorang, salam dengan dia. Maksudnya bersewa. Dia ni dia musyarah, dia berbahas dengan mak menekan dia. Mak menekan belah mak dia. Ini isteri kepada abang mak dia. Dengan mak menekan dia. Sebab apa? Sebab mak menekan dia ni, abang mak dia ni, dia Hanafi. Tapi isteri dia tu Salafi. Dia ghair muqallid. Dia tak bermazhab. Maka budak ni telah berbahas dengan mak menekan dia. Sebab mereka ni suami isteri ni, mereka dah mula bergaduh. Tak buat macam tu, tak buat macam ni. Sebab seorang Hanafi, seorang ghair muqallid, dia bergaduh. Budak tu dia kata sekarang kita berbahas dua orang. Kita berbahas dua orang. Nak bahas bab apa? Dia kata kita berbahas bab taklid. Kita berbahas bab taklid. Sebab apa? Sebab kalau tak taklid, masalah tak habis. Bila kita taklid kepada satu imam, kita berpegang kepada satu imam, masalah ini semua akan selesai sendiri. Hamare haan salfi ahle hadis taklid ko shirk kehte hain. Aur kehte hain jo muqallid hai mushrik hai taklid shirk hai. To is bacche ne apni mamani se pucha ki mera sawal ye hai, taklid iman hai ya shirk? Taklid iman hai ya shirk? Wo jawab dene lagi to bacche ne kaha nahi, abhi aap jawab na dein, meri puri baat sunein phir jawab dein. ये मैं इस तरह समझाता हूँ ना, वो फिर सुनते रहते हैं, पहले पूरी बात सुने फिर जवाब दें. उसने कहा हाँ क्या? उसने कहा देखो आप, मेरा मामू है मुकल्लद, तुम हो गैर मुकल्लद. अगर तो तकलीद ईमान है तो फिर तुम भी मुकल्लद हो. हाँ भी मुकल्लद है, फिर तो मुनाज़रे की ज़रूरत नहीं है. और अगर तकलीद शिर्क है तो तुम वाहिद हो, मेरा मामू मुशरिक है. अच्छी तरह समझना, अगर तकलीद ईमान है तो फिर तुम भी मोमिन, मामू भी मोमिन, तुम भी मुकल्लद, हम भी मुकल्लद, झगड़ा ख़त्म. फिर तुम्हारा मज़हब ख़त्म हो गया, तुम हमारे मज़हब पर आ गए. और अगर तकलीद शिर्क है तो तुम मुवाहिदा, मुवाहिद हो, मेरा मामू मुशरिक, तो फिर आपका निकाह ख़त्म हो गया, क्योंकि मुशरिक और मोमिन का निकाह नहीं होता. अब आप बताओ तकलीद ईमान है या शिर्क है?
اگر ایمان کہتی ہو تو تمہارا مذہب ختم ہو جائے گا، اگر تم شرک کہتی ہو تمہارا نکاح ختم ہو جائے گا، اب بتاؤ تکلیف کیا ہے؟ جی dia berbahas dengan mukmin dia atas masalah taklid. Jadi dia tanya sekarang di Maulana beritahu di India Pakistan puak-puak orang muqallid, puak-puak wahabi, dia kata taklid ni adalah syirik. Kufur syirik. Orang yang taklid kepada mazhab ni dia terkeluar daripada iman. Jadi anak kawan dia ni dia balas berbahas dengan mukmin dia beritahu sekarang kamu beritahu kat aku taklid ni iman atau syirik? Imam nak kena jawab dia nanti dulu. Jangan jawab lagi. Tunggu sampai aku habis cakap dulu baru jawab. Taklid ni iman atau syirik? Baik. Sekarang kalau taklid tu iman, kalau taklid tu iman, maka pak menakan aku dia mukallid, dia orang yang bertaklid kepada mazhab. Dia beriman, hang pun beriman, aku pun beriman. Tapi kalau taklid ni bukan beriman, taklid ni syirik, maka nikah hang batal. Nikah hang batal sebab orang kafir tak boleh kahwin dengan orang Islam. Kalau hang kata taklid syirik, maksud dia hang kahwin dengan suami aku mukallid, orang yang bertaklid. Jadi dia syirik lah. Hang orang yang beriman. Orang beriman tak boleh kahwin dengan orang syirik. Nikah dia batal kan? Jadi sekarang bagi tahu. Kalau hang kata taklid tu iman, mazhab hang habis. Kalau hang kata taklid tu syirik, nikah hang habis. Pilih mana satu? اب مذہب چھوڑ جائے تو برداشت ہوتا ہے، خامن چھوڑ جائے تو برداشت نہیں ہوتا. Tinggal agama orang sanggup lagi, tinggal mazhab orang sanggup lagi, tapi tinggal suami orang tak sanggup. اس لیے سورت نے کہا تم بھی ٹھیک ہو ہم بھی ٹھیک ہیں، مناظرہ نہیں کرتے. Maka dia begitu, ha tak apa. Kalau begitu ha betul eh. Ha mukmin aku mukmin. Habis, selesai. Tak ada bahas dah. Main صرف دکھا رہا تھا آپ کو پاکستان میں ہمارے ایسے جلسے ہوتے ہیں. Ni dia beritahu, Maulana beritahu, perhimpunan kalau di Pakistan macam ni, ramai orang. Kan? Ya, jelasnya. Perhimpunan kalau berbahas apa semua ni, dia macam ni ya, ratus-ratus ribu orang. Dekat? Ini ek jelasnya. Dia macam istimak kita lah, ramai. Ya, hamare wahan, Pakistan mein jalse is tarah hote hain. Is tarah nahi hote jaise aapke Malaysia mein hote hain. Dia kata kita di sini ni sikit sangat, perhimpunan kita ni orang mai sikit sangat, tak hadir ramai. جی ہاں، وہاں تو ہمارا ہر جگہ پہ بس، ہر جگہ پہ یہ بس ہے. Kalau di sana kalau program macam ni orang akan bersorak, orang akan dengan penuh semangat orang akan datang. Dengar sambutan dia luar biasa. Ya, nara patah kya marte. Sebab apa mereka bertakbir tahu tak? Saya ek minit dekat tu aku. Ini nara kya man? Nara maksudnya ayah syair ayah. Dia tanya sebab apa sebut nara? Nara tu mak dia datang singa sedang datang. Singa tengah datang. Maksudnya siapa singa mengaus? Singa bertakbir. Ini hamare aise jalse hote hain. Jadi macam ni kami punya istimak kami kalau di sana. Isilah saya Malaysia ni bayar ni kerja, jauh berbayar berbayar hotel. Sebab tu dia kata di Malaysia ni aku tak bayar pun, sembang ya. Sebab perhimpunan tak ramai. Kita baru mula. InsyaAllah ke depan. Saya sahaja samjara tak ke, in bocoh ko yad kare. Nabi samjaya, bas yad kare. Yad karene ka bada faida hota. Jadi apa yang aku nak bagi tahu tadi, budak-budak ni, mereka ada di depan ni, supaya mereka ingat. Ingat ni benda yang penting. Oh, tak faham tak apa lagi. Jadi ingat dulu. Tu jin usulun se masail nikalte hain. Usul kitne? 4. Number 1 Kitabullah, yaad karo. Number 1 Kitabullah. Ada 4 usul yang kita sebut tadi tu. Yang pertama sekali Kitabullah sebut. Bolo, Kitabullah. Kitabullah. Number 2 Sunnat Rasulullah. Number 2 Sunnah Rasulullah. Number 3 Ijma'ul Ummah. Number 3 Ijma' Ummah. Number 4 Qiyas Syar'i. Number 4 Qiyas Syar'i. یہ 4 اصول قرآن میں بھی ہے، 4 اصول حدیث میں بھی ہے. میں تشریح نہیں کرتا، مختصر چلا رہا ہوں، تشریح نہیں کر رہا. 4 اصول قرآن میں بھی ہے اور 4 حدیث میں بھی ہے. 4 اصول نہیں دلام قرآن پر ندا، 4 اصول نہیں دلام حدیث پر ندا. قرآن کریم میں سورہ آراف آیت نمبر 3 شروع ہو رہی ہے یا 2 نمبر شروع ہو رہی ہے. اتبعو ما انزل الیکم من ربکم. سورہ آراف
نمبر دو سنت آل عمران آیت نمبر 32 قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اجماع امت سورۃ النساء آیت نمبر 115 ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولى ونصلہ جہنم وساءت مصیرا قیاس نمبر 4 قیاس شرعی سورۃ لقمان آیت نمبر 15 واتبع سبیل من اناب الیہ یہ چار اصول قرآن نے دیے ہیں. یہ empat اصول نہیں disebut dalam Al-Quran. Yang pertama sekali surah Al-Araf ayat nombor 3. Ittabi'u ma unzila. Dalam Quran sebut tentang tentang kitab surah Araf ayat 3, ittabi'u ma unzila ilaika min rabbik. Ikutlah apa yang diturunkan oleh Tuhan kau. Nombor 2 surah Ali Imran ayat nombor 32. Ayat nombor 34. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah kalau kamu beriman, kamu kasihkan Allah, kamu ikut rasul. Nombor 3 ittiba'i ummat surah ijma'i ummat. Ijma'i. Ha, suratul nisa ayat nombor 115. Surah untuk ijma' ummat surah nisa ayat 115. Wa man yushaqiqir rasul. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilihi nuwallihi jahannam. Ma tawalla wa nuslihi jahannam. Nombor 4 qiyas syar'i. Nombor 4 qiyas syar'i dalam surah Luqman ayat 15. Ayat nombor 15. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Ni surah Luqman ayat 15. Jadi keempat-empat usul ni disebut dalam Al-Quran. Isi tarah usul hadis. Bahkan ke andar bhi hai to 4 usul diye Quran ne aur 4 usul diye hadis ne. Jadi begitu juga keempat-empat usul ni disebut dalam hadis. Jadi dalam Quran pun sebut 4 usul ni. Dalam hadis pun sebut 4 usul ni. Hadis pak mein Hazrat Maaz radhiyallahu ta'ala anhu ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne jab Yaman bheja to aapne pucha in arad alaka qaza'un bi taqdi ya Maaz. Ya Maaz jab log masla puche tum jawab kaise doge? Taqzi bi kitabillah Quran Kareem se. Fa illam tajid kitabullah mein na mile fa bi sunnati Rasulillah. Sunnat mein na mile ajtahid bi ra'yi wa lam alu. Phir main ijtihad karunga. Kitabullah sunnat ijma'e قیاس شریع اجتہاد اور اجماع یہ صحیح بخاری میں ان اللہ لاجمع امت محمد علی الضلالہ تو چار اصول حدیث نے بھی دیے ہیں کتاب اللہ سنت رسول اللہ اجماع امت اور قیاس شریع دلام حدیث sebut ketika Nabi SAW hentak Hazrat Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu ke Yaman bagi dia tanya apabila manusia tanya kamu tentang masalah macam mana kamu nak buat hukum maka dia berkata pertama sekali aku akan tengok dalam kitab Allah. Lepas tu aku akan tengok dalam sunnah Rasulullah dan kalau tak ada aku akan buat ijtihad. Jadi tiga ni kitabullah, sunnah Nabi dan qiyas. Tiga ni disebut dalam satu hadis. Dan tentang ijma' umat ada sebut dalam hadis Bukhari. Innallaha la yajma' ummat Muhammadin ala al-dhalal. Allah SWT tak akan himpunkan umat Muhammad ni semua sekali dalam kesesatan dak. Ni ijma'. اب ایک بات یہ سمجھ لو فقہ کسے کہتے ہیں فقہ کی تعریف کیا ہے یہ tuan-tuan beritahu kepada saya apa takrif fiqh apa yang disebut fiqh قرآن سنت اجماع اور قیاس سے ثابت شدہ مسائل کا نام فقہ ہے فقہ adalah perkara yang telah disabitkan oleh قرآن سنت اجماع dan قیاس inilah dia panggil fiqh اب بات اچھی طرح سمجھنا فقہ کے جتنے مسائل ہیں یہ قرآن کے ہیں اور حدیث کے ہیں کیوں یہ مسائل ان اصولوں سے نکالے ہیں جو قرآن اور حدیث نے دیے ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ فقہ کا یہ مسئلہ کہاں لکھا ہے قرآن میں لکھا ہے اور حدیث میں لکھا ہے لیکن عام بندے کو نظر نہیں آتا اصول سمجھتے نکال کے ہمیں دے دیتا جی فقہ dan حدیث نہیں dia adalah فقہ نہیں dia adalah Al-Quran dan حدیث جی mana-mana yang masail yang ditulis dalam kitab فقہ maka kita boleh katakan bahawa ianya daripada Al-Quran dan حدیث kerana dia ditulis daripada usul-usul Al-Quran dan hadis. Walaupun daripada pandangan umum, daripada pandangan orang awam tak nampak dalam Al-Quran dan hadis, tetapi melalui usul-usul Al-Quran dan hadis ulama keluarkan masail daripada Al-Quran dan hadis. Fiqh Quran hadis ke khilaf nahi hai, Quran hadis se hai. Fiqh dia bukan menyalahi ataupun berlawanan dengan Quran dan hadis, bahkan dia daripada Quran dan hadis. Iski aap misal samjhe. ریاضی کا ایک اصول ہے دو ضرب دو چار یہ اصول ہے دو ضرب دو چار
اب جتنی مثالیں ہیں وہ ساری ریاضی میں نہیں ہوگی. دو روپے ضرب دو روپے چار, دو آدمی ضرب دو چار, دو پیسے ضرب دو پیسے چار پیسے, دو اینٹیں ضرب دو اینٹیں چار اینٹیں. اب یہ کروڑوں مثالیں آپ لے لیں تو ساری ریاضی میں ہیں. کوئی بندہ پوچھے دو ضرب روٹی ضرب دو روٹی چار روٹی, ریاضی میں کہاں لکھا ہے؟ آپ نے ریاضی میں لکھا ہے کون سی کتاب میں؟ آپ ہو گئے پھر ریاضی میں اصول لکھا ہے دو ضرب دو چار ہوتے ہیں. اب دو ضرب دو روٹی ضرب دو روٹی ہو, دو چائے ضرب دو چائے ہو, دو آدمی ضرب دو آدمی ہوں, دو کھانے دو ضرب کھانے ہوں, یہ جو بھی ہوگا ریاضی کا اصول ہے نا, ریاضی کا مسئلہ باہر کا تو نہیں ہے. اسی طرح قرآن حدیث نے اصول دے دیے, اب اصولوں سے جو مسئلہ نکلے گا وہ قرآن حدیث کا ہوگا, قرآن حدیث کے باہر کا نہیں ہوگا. اصول matematik ataupun اصول pendaraban kali-kali, kan? Dua kali dua empat. Di mana-mana pun berlaku benda ni. Dua orang kali dua orang pun empat. Eh? Dua pokok kali dua pokok pun empat. Apa-apa pun. Jadi satu orang, dia tak boleh kata di mana ada bukti bahasanya dua roti kali dua roti sama juga empat. Ataupun dua orang kali dua orang sama juga empat. Tak ada tulis dalam kitab matematik mana-mana pun. Memang tak perlu tulis pun sebab dia adalah satu usul. Dua kali dua, empat. Lepas tu sebut sendirilah benda apa pun. Ha? Dia punya kaedah dia sama, ya? Usul dia sama. Ya? Bukan kita nak kata, ni kata dua orang kali dua orang, empat ni tulis dalam kitab matematik mana? Ada. Macam tu juga. Segala masalah fiqah yang ditulis adalah diambil daripada usul Al-Quran dan Hadis. Diambil daripada usul, kaedah yang ada dalam Al-Quran dan Hadis. Maka fiqh dia bukan terkeluar daripada Al-Quran dan Hadis. Bahkan fiqh tu di dalam Al-Quran dan Hadis. اب آپ سے کچھ شبہات پیدا کریں گے وہابی فقہ پر کہ آپ فقہ نہ لو, اس میں یہ اشکال ہے یہ اشکال ہے. وہ میں دو تین شبہات آپ کو سمجھاتا ہوں. جدی دیا کہتا مولانا کا بگیتا ہوں, مولانا بگیتا ہوں پوپو وہابی دیا کہ تیمبولکان اشکالات دیا کہ تیمبولکان کمشکلان benda ni, syubhah macam ni, kemusykilan macam ni. Jadi mula beritahu aku akan sebut dua tiga perkara nah, untuk bagi faham kepada kamu. Ek اعتراض یہ کریں گے کہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے فلاں مسئلے پر دو قول ہیں, ایک وہ قول ہے یہ قول ہے. تو جب ایک مسئلے پر امام شافعی کے دو قول ہیں تو ہم کون سا قول لیں؟ آپ انہیں کہو کہ قرآن کریم کے ایک مسئلے پر دو آیتیں ہیں, ایک یہ آیت ہے ایک یہ آیت ہے, ہم کون سی لیں؟ قرآن کی بھی تو ایک مسئلے پر دو دو آیتیں ہیں, تین تین آیتیں ہیں قرآن کریم میں ہے. اب شراب کے مسئلے پر جو پہلی آیت اتری سب سے پہلی, وہ کون سی ہے؟ یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس. دوسری آیت کون سی اتری؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ. پھر تیسری آیت کون سی اتری؟ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. اب کون سی آیت پہ عمل کریں کون سی پر نہ کریں؟ یہ contoh yang dimuliakan oleh Allah SWT. Satu contoh mereka dakwah kita, Imam Syafi'i ada dua kaul. Imam Syafi'i rahmatullah alaih ada kaul, kaul ni dan ada kaul tu. Ya mana satu nak ikut? Dia ada dua kaul. Kalau kamu kata dua-dua tu ikut Al-Quran dan Hadis, mana satu nak ikut? Jadi kita jawab dalam Quran satu-satu hukum ada dua tiga ayat. Ada hukum yang dua ayat, ada hukum yang tiga ayat turun. Mana satu nak ikut? Contoh ayat tentang arak. Ayat yang mula-mula turun, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'un linnas. Ni ayat mula turun. Lepas tu turun sekali lagi, ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Lepas tu turun sekali lagi, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsum min 'amali syaitan fajtanibu. Ya mana satu nak beramal? اب پہلی آیت میں صرف یہ بتایا کہ شراب میں نفع بھی ہے نقصان بھی ہے, نقصان زیادہ ہے. دوسری بتایا جب نشہ ہو تو نماز نہ پڑھو, اور تیسری بتایا کہ شراب حرام ہے. اب کون سی آیت لیں؟ تو وہ کہے گا جی تین آیتیں ہو گئی نا, ایک مسئلے پر دو آیتیں ہیں. عورت فوت ہو جائے, خامد کی عدت, خامد فوت ہو جائے, عورت کی عدت کتنی ہے؟ ایک آیت, والذین یتوفون منکم یذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج, ایک سال عدت. دوسری آیت, والذین توفون منکم یذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربع اشهر وعشرا. خامد فوت ہو گیا, عورت کی عدت چار ماہ دس دن. کس آیت پہ عمل کریں بتاؤ؟ مسئلہ ہے کہ آیتیں دو ہیں. Contoh yang dimuliakan oleh Allah SWT. Dalam masalah tadi, ayat pertama itu beritahu arak ada kebaikan, ada keburukan. Tapi keburukan banyak.
Ayat kedua beritahu, dalam keadaan mabuk jangan sembahyang. Ayat ketiga beritahu, arak haram. Sekarang nak amal yang mana? Macam tu juga Maulana beritahu, ada masalah yang mana dua ayat turun. Misal masalah wanita yang kematian suami. Masalah iddah wanita yang kematian suami. Satu ayat tulis, satu ayat turun, walladzina tawaffawna minkum wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hawli ghairu ikhraj. Setahun wasiat, setahun iddah. Satu ayat lagi, walladzina tawaffawna minkum wayadruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 14 syahrin wa ashra, 4 bulan 10 hari iddah. Ini amal hak mana? Abu kehenge ke syarab ke masalah pada yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'un linnas. शराब में नुकसान भी है, नफा भी है, नुकसान ज़्यादा है. ये आयत पहले दौर की. उसके बाद या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस सलाता वअन्तुम सुकारा, ये दूसरे दौर की है कि नशा हो तो नमाज ना पढ़ो, शराब को हराम नहीं कहा. फिर या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल ख़म्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुन, शराब नजस है, हराम है. अब ये तीसरे दौर की है. लिहाजा आखिरी दौर की पढ़ेंगे तीनों आयतें और अमल आखिरी दौर की आयत पर करेंगे. इसी तरह खामिद फौत हो जाए, औरत की इद्दत एक साल, वसीयतन लिअज़वाजी मताअन इलल हौल गैर इख़राज, ये पहले वाली है. और खामिद फौत हो जाए, औरत की इद्दत चार माह दस दिन, ये तरबसना बि अन्फुसिन्ना 14 वाशरा, ये बाद के दौर की है. तिलावत दोनों की करेंगे और पढ़ें, अमल करेंगे बाद वाली पर. हम कहते हैं इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का कुतुब फ़िक़्ह में कौल क़दीम और कौल जदीद दोनों कौल हैं. हम दोनों कौल किताबों में लिखेंगे, लेकिन अमल आखिरी वाले दौर पर करेंगे, आखिरी दौर वाले कौल पर. यदि kita tanya mereka, sekarang ayat dah ada tiga, nak amal hak mana satu? Mereka jawab, ayat yang pertama tu bagi tahu arak, dia ada kebaikan, ada keburukan, tapi keburukan banyak. Ini yang mula, peringkat yang mula. Kemudian bila mai peringkat yang kedua, Allah SWT beritahu bahawa orang beriman bila nak sembahyang, bila kalau mabuk jangan sembahyang. Ini peringkat yang kedua. Dan peringkat yang ketiga, Allah SWT beritahu rijstum min amali syaitan. Arak dan segala benda lain tu, judi dan sebagainya, ni adalah najis, perkara yang kotor, haram. Maka amal yang terakhir, amal yang terakhir. Begitu juga masalah yang, masalah yang dua ayat tadi, masalah iddah wanita dua ayat tadi. Satu ayat beritahu iddah setahun. Ini peringkat yang pertama, iddah satu tahun. Kemudian turun satu ayat lain, peringkat yang kedua, iddah 4 bulan 10 hari. Maka beramal dengan yang terakhir. Macam tu juga kita jawab. Dalam kaul Imam Syafi'i dia ada dua, qadim dan jadi. Maka kita akan tulis dua-dua dalam kitab. Kita akan baca dua-dua daripada kitab. Tapi amal yang akhir. Macam mana Al-Quran amal yang akhir? Macam tu juga kan. Tak ada masalah. इसी तरह आप उन्हें कहेंगे हदीस में भी एक मसले पर दो दो रवायत, हम किस पर अमल करें? बहुत सारी रवायात हैं. मसलन इमाम बुखारी का तो ज़ौक है, वो एक मसले पर दो किस्म की रवायतें नहीं लाते, एक ही मसले पर एक किस्म की लाते हैं. हज़रत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह का ज़ौक है, वो एक मसले पर दो दो किस्म की रवायतें लाते हैं, लेकिन फ़ैसला नहीं करते. इमाम तहावी का ज़ौक, इमाम तिरमिज़ी का ज़ौक, एक मसले पर दो किस्म की रवायतें लाते हैं और अमूमन ख़ुद फ़ैसला ना करें तो मुहद्दिसीन के फ़ैसले नकल करते हैं या अमल बताते हैं किस पर है. इमाम तहावी रहमतुल्लाह का ज़ौक एक मसले पर दो किस्म की रवायतें लाते हैं, फिर अपने मसले को अक्ल व नकल से तरजीह भी देते हैं. हर मुहद्दिस का अपना ज़ौक है ना. अब इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह मसलन, मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ कि बाब कायम किया किताबुल वज़ू मिम्मा मस्सत अन्नार, आग पर पकाई चीज़ के इस्तेमाल से वज़ू टूटता है या नहीं. आपने वज़ू किया, उसके बाद चाय पी ली, वज़ू टूटता कि नहीं? पहले इमाम मुस्लिम हदीस लाए तवज़ू मिम्मा मस्सत अन्नार, कि ऐसी चीज़ से वज़ू टूट जाता है. फिर हदीस लाए इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू फरमाया, नमाज के लिए जाने लगे, एक सहाबी ने हदीये में गोश्त पेश किया और रोटी पेश की, आपने गोश्त भी कुछ तनावल फरमाया, रोटी भी कुछ तनावल फरमाई, वमा मसमान वज़ू ने किया. अब एक हदीस ये है और एक ये है, आप किस पर अमल करेंगे? अब इस पर गैर मुकल्लिद फिर कहेगा कि जी हम मनसूख पर अमल करेंगे और नासिख पर नहीं करेंगे. पहले वाले दौर की मनसूख है और दूसरे वाले दौर की नासिख है. इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने इसी हदीस के तहत, इमाम नवी रहमतुल्लाह ने सही मुस्लिम के हाशिए में इसी हदीस का लिखा है, ज़करल अहादीसा वारिदा बिलवज़ू मिम्मा मस्सत अन्नार, सुम्मा पहले ये हदीस लाए हैं और उसके बाद फरमाए सुम्मा ज़करल अहादीसा बितर्किल वज़ू मिम्मा मस्सत अन्नार फ़कअन्नहु युशीरु इला अन्नल वज़ू मनसूखुन,
وهذه عادة مسلم وغيره من أئمة الحديث يذكرون الأحاديث التي يرون منسوخة ثم يقبون بالناسخ. تو حدیث پر بھی کہتے ہیں یہ ایک ناسخ ہے کہ منسوخ ہے, تو منسوخ جو بات کی ہے پہلے کی ہے ناسخ جو بات کی ہے. ہم بھی کہتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ قول پہلے دور کا ہے کہ بات کے دور کا ہے. تو جو آپ نے فقہ شافعی پر اعتراض کیا ہے, یہ اعتراض تو قرآن حدیث پر بھی تھا, آپ اس کا جواب دیتے ہیں, فقہ شافعی پر جواب کیوں نہیں دیتے؟ اس مثال سے itu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Macam itu juga dalam hadis, dia ada masalah yang mana sebut dua hadis. Satu contoh dia, masalah wudu mimma masatin nar, berwudu selepas daripada makan makanan yang dimasak. Ada ada musannif-musannif kita, Imam Bukhari, Imam Muslim dan lain-lain, mereka bawa satu-satu masalah tu, mereka bawa dua riwayat. Nah, Imam Bukhari dia bawa dua riwayat, dia akan tarjihkan satu, dia akan tentukan satu hak mana dia nak. Imam Muslim dia bawa dua riwayat tanpa dia tarjihkan mana-mana. Dia sebut macam tu ya. Imam Tahawi rahmatullah alaih dia bawa dua riwayat dan dia akan sebut mazhab dia macam mana, pendapat pegangan dia macam mana daripada mana-mana hadis. Jadi setiap musannif tu dia ada cara-cara dia sendiri dalam dia bawa riwayat tu, dalam dia tarjihkan riwayat-riwayat yang bertentangan. Jadi dalam kitab Muslim dalam masalah wudu mimma masatin nar, Imam Muslim rahmatullah alaih sebut hadis yang pertama tu wuduk sebut tentang selepas daripada makan kena ambil wuduk, kena berwuduk. Kemudian dia pemai satu hadis lagi, Nabi SAW keluar untuk nak sembahyang, maka ada orang bagi hadiah roti dan daging kepada baginda, maka baginda makan roti dan makan daging dan baginda tak sentuh air pun. Jadi dalam syarah Nawawi, Imam Nawawi rahmatullah alaih pada hadis ni, Imam Nawawi rahmatullah alaih dia tulis di dalam syarah Muslim tu, dia kata adalah adab musannif-musannif, mereka bawa riwayat-riwayat yang bertentangan dalam satu masalah, kemudian mereka bawa riwayat yang kedua untuk nyatakan bahawasanya riwayat yang pertama tu mansuh dan beramal dengan riwayat yang kedua. Jadi dia bawa yang pertama tu sebagai nak bagi tahu ada riwayat ni pun ada, lepas tu dia bawa satu lagi riwayat yang kedua untuk bagi tahu riwayat pertama tu mansuh dah, tak pakai dah, riwayat yang kedua yang dipakai. Ini adab kebiasaan umum musannif-musannif kitab hadis. Jadi seolah-olah dia beritahu Imam Muslim nak isyaratkan kat sini bahawa di sisi dia yang terpakai adalah tak berwuduk selepas daripada makan makanan yang dimasak. Kita dah ambil wuduk, kita minum teh, dah tak kena wuduk, tak kena ambil wuduk dah, tak batal wuduk dan sebagainya. Jadi Maulana beritahu macam tu juga, kalau kamu bangkang, kamu engkar, kamu bangkang terhadap mazhab Syafi'i, ada dua kaul dan sebagainya, sama ya. Dalam hadis pun ada dua riwayat juga, dalam Al-Quran pun ada dua ayat juga. Jadi kamu bangkang mazhab Imam Syafi'i ada dua kaul, ada dua pendapat, seolah-olah sama macam kamu bangkang hadis Al-Quran juga. Isi tara wa par itraz karega ke fiqh Syafi'i mein do kaul hote hain aur aap kehte hain mufta bhi hai aur ye gair mufta bhi hai, aap ek mufta bhi ka amal kar lete hain aur ek gair mufta bhi ka ke aap chhod dete hain. تو آپ اسے کہیں احادیث میں بھی دو قسم کی حدیثیں ہیں, ایک صحیح ہوتی ہے ایک ضعیف ہوتی ہے, آپ صحیح پر عمل کرتے ہیں ضعیف کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اگر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے دو قول ہیں اور ایک قول مفتا بھی اور ایک غیر مفتا بھی ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دو قسم کی حدیث ہے, ایک صحیح ہے اور ایک ضعیف ہے, آپ صحیح کو لیتے ہیں ضعیف کو چھوڑتے ہیں. ہم نے مفتا بھی قول کے لیے غیر مفتا بھی کو چھوڑ دیا. تو جو طرز آپ کا وہی طرز ہمارا ہے, آپ کا طرز ٹھیک ہے ہمارا غلط ہے, اس میں فرق کیسے آپ کریں فرق؟ Tuan-tuan dan berkata Rasulullah, begitu juga dalam pendapat Imam Syafi'i ada dua pendapat. Satu pendapat yang mana muftabihi, yang difatwakan, yang diamalkan. Satu lagi yang ghair fatwa, yang tak difatwakan. Maksudnya kita amal hak yang difatwakan, kaul yang difatwakan, dan kita tinggal hak tak difatwakan. Okay. Sama juga. Jadi sama juga. Mula beritahu, dalam hadis pun ada dua jenis juga. Ada sahih, ada dhaif. Kita amal dengan yang sahih, kita tinggal dengan yang dhaif. Sama ya dengan akwal imam. Kita amal yang difatwakan, kita tinggal hak tak difatwakan daripada kedua-dua kaul. Jadi apa bezanya antara kami dengan kamu? Kamu kata kami tak betul, kamu betul. Yang kamu Al-Quran dan hadis pun sama ya dengan kami. Kamu tinggal yang dhaif, amal dengan yang sahih. Kami tinggal yang tak difatwa, amal dengan yang difatwa, sama ya. Jadi macam mana kamu boleh kata kami tak betul, kamu betul? Jawab saya fikir soal kerega fiqh Syafi'i mein jo ghair muftabi akwal usko nikal le. مفتبی اقوال جمع کر کے دوسروں کو نکال دیں, افریقہ پیش ہی ایسے کہ غیر مفتبی قول آئے ہی نہ, مفتبی رکھے باقی صاحب نکال لیں. فقہ شافعی کی ایسی کتاب پیش کر دیں,
آپ اسے کہیں پھر احادیث میں جو صحیح ہے ساری نکال لیں، صرف سید اسے رکھ لیں، باقی سب ختم کر لیں، تو وہ کہے گا نہیں. حدیث کو صحیح یا ضعیف کہنا اجتہادی امر ہے. ہو سکتا ہے جس کو ہم صحیح کہتے ہیں نفس الامر میں ضعیف ہو، جس کو ہم ضعیف کہتے ہیں وہ واقعے میں صحیح ہو، تو ہم نکال کیسے سکتے ہیں؟ تو آپ بھی کہنا کسی قول کو مفتا بھی یا غیر مفتا بھی کہنا اجتہادی امر ہے، منصوص نہیں ہے. جس کو ہم نے غیر مفتا بھی سمجھا ہو سکتا ہے پھر واقع وہ مفتا بھی ہو، اور جس کو ہم نے مفتا بھی سمجھا ہو سکتا ہے پھر واقع وہ غیر مفتا بھی ہو. تو جو جواب آپ کا وہی جواب ہمارا ہے. تو فقہ پر اعتراض ہے، حدیث پر اعتراض نہیں، یہ قبول ہے وہ قبول نہیں، یہ فرق آپ نے کیسے کیا؟ Jadi kemudian dia akan beritahu kepada kita, kalau kamu kata begitu kami beramal dengan kaul yang muftabihi, tak beramal dengan kaul ghair muftabihi, maka hak ghair muftabihi itu hak tak difatwakan itu buanglah daripada kitab Syafi'i. Pakai kaul yang muktamad sajalah kaul yang muftabihi, pakai kaul yang tu simpan yang tu ya, hak lain semua buang. Simpan buang banyak-banyak. Maka kita jawab kepada dia, baik tak apa boleh. Tapi kenapa kamu tak buang hadis-hadis dhaif? Simpan hadis sahih saja. Hadis-hadis dhaif buang. Tinggal hadis sahih saja. Maka jawab tak bolehlah. Hadis tak boleh buat macam tu. Sebab apa? Sebab menentukan dhaif dan hadis sahih ni dia adalah perkara ijtihadi, perkara ijtihad. Mungkin di satu orang imam, satu orang ulama di sisi dia hadis tu sahih tapi sebenarnya hadis tu dhaif, ataupun di sisi satu orang hadis tu dhaif tapi sebenarnya dia sahih. Maka kita jawab sama juga. Mungkin di sisi satu orang pendapat tu muftabi, sedangkan hakikat dia bukan muftabi pendapat tu. Dan di sisi satu orang pendapat tu bukan muftabi, sedangkan hak sebenarnya hak tu muftabi. Dia macam mana nak buang? Jadi macam mana kamu boleh petikaikan dalam fiqah sedangkan perkara yang sama juga berlaku dalam hadis? Kamu tak sanggup buang daripada hadis tapi kamu suruh buang daripada fiqah. Jadi macam mana kamu boleh simpulkan perbezaan di antara fiqah dan hadis? جو بات میں نے شروع کی ذرا اس کو تھوڑا سا سمجھ لیں تاکہ اس کو ختم کریں، بات لمبی ہو جائے گی. میں تو لگا رہوں گا، مجھے تو فرق نہیں پڑنا، لیکن پھر بات پوری ہو گئی نہیں. اب ذرا بات سمجھ لیں کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ غیر مقلد فقہا سے آئمہ سے دور کرتا ہے. آپ کو یاد ہوگا میں نے شروع میں کہا تھا تبلیغ سے دور کرتا ہے، علماء سے دور کرتا ہے، دین کا دشمن ہے. دین کا دشمن کیوں ہے؟ ہم نے یہود اور نصارہ سے کہا تھا کہ تورات اور انجیل ہم نہیں لیتے ناقص ہے. ان نے کہا تھا قرآن بھی ناقص ہے. ہم نے جواب دیا تھا کہ بہت سارے مسئلے قرآن کے متن میں اور اس کی شرح حدیث میں. ان نے پھر کچھ سوال پیدا کیے کہ قرآن میں بھی نہیں حدیث میں بھی نہیں. اب ہم نے تیسرا جواب دیا کہ قرآن اور حدیث نے کچھ اصول دیے ہیں، ان اصولوں کی روشنی میں مسائل نکالیں گے. تو اب کوئی دنیا میں ایسا مسئلہ یہودی یا عیسائی نہیں پیش کر سکتا کہ جس کا تذکرہ فقہ میں نہ ہو اور اس قرآن اور حدیث کے اصولوں سے اس مسئلے کا حل نہ ہو. اب جب ہم کہتے ہیں کہ قرآن کامل ہے، توجہ رکھنا، قرآن کامل ہے، ایمان کے ساتھ بتاؤ قرآن کو کامل آپ حدیث اور فقہ کو چھوڑ کر کہہ سکتے ہیں؟ Tuan-tuan dan mulia kalau Allah SWT, saya ulang balik yang tadi saya beritahu mula-mula. Jadi saya beritahu غير مقلد ataupun wahabi, tujuan mereka, mission mereka apa dia? Mereka nak jauhkan, mereka nak putuskan daripada ulama, daripada putuskan daripada jemaah tabligh, daripada apa aimah-aimah dan sebagainya, menjauhkan daripada Islam. Kenapa? Karena di belakang mereka Yahudi dan Nasrani. Jadi kita bagi tahu dah tadi, orang Islam dia kena tinggalkan Taurat, Injil, Zabur. Kerana apa? Kerana dia adalah kitab yang naqis, kitab yang tak sempurna. Maka puak Yahudi dan Nasrani mereka tanya balik, kalau kamu kata tak sempurna, maksudnya Quran pun tak sempurna juga. Ada beberapa perkara yang tak ada dalam Quran dan hadis. Maka kita jawab kepada dia, Quran dan hadis, dia daripada Al-Quran dan hadis itu dia ada terbit usul. Dia ada terbit usul yang empat. Dan melalui cahaya usul yang empat ni, kita keluarkan masalah-masalah fiqah. Jadi sekaranglah ni, tidak ada satu masalah pun yang ada dalam dunia ni yang tidak ada dalam fiqah. Semua ada dalam fiqah melalui usul yang empat ni. Jadi dia beritahu kena dengar sungguh-sungguh. Kena tawajuh sungguh-sungguh. Ya, bahas sama Jai. Faham tuan-tuan? InsyaAllah, MashaAllah. MashaAllah. اب وہ آپ سے ایک سوال کرے گا، بڑی اچھی طرح سمجھنا.
کہ جب یہ امام اعظم ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد نہیں تھے اس وقت قرآن ناقص تھا، اور جب یہ آئے فقہ ہوئی تو اب کامل ہوا. جدی kita beritahu kata Quran ni sempurna, maka mereka tanya balik, Yahudi Nasrani, mereka tanya balik kita, sebelum daripada Imam Abu Hanifah, sebelum daripada Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, fiqah tak ada lagi, adakah Quran tu naqis, adakah Quran tu tak sempurna? Sebab kita kata dengan melalui fiqah tu sempurnakan Quran. Abah pun jawab deh, nahi kamil us waqt bhi tha jab ye nahi the. Farq kya thi, tawajjuh rakhna, farq ye thi کہ جب امام ابو نیفا نہیں تھے فقہ حنفی تب بھی تھی، جب امام مالک نہیں تھے فقہ مالکی تب بھی تھی، امام شافی نہیں تھے فقہ شافی تب بھی تھی، امام احمد نہیں تھے فقہ حنبلی تب بھی تھی. فرق کیا ہے؟ پہلے تھی لیکن نظر نہیں آئی، جب یہ آئے تو انہوں نے نکال کے دی ہے. اس کی مثال سمجھو کہ جیسے یہ آپ کی مسجد مدرسہ ہے، کیا نام ہے اس کا؟ مدرسہ نماب مسجد نما مسجد ارشاد ارشاد مسجد بھی ارشاد ہی ہے، مسجد رضوان. مسجد رضوان، اس مسجد رضوان کو بنے کتنے سال ہو گئے؟ بپا لما رہا بنا مسجد نہیں، انگاران اندازہ میں نے مسئلہ سمجھانا، اندازہ میں نے اس کو آپ سے حساب نہیں لینا کہ 10 سال بنے کتنا جمع خرچ کیا، میں تو مسئلہ سمجھانا. مسجد رضوان کو بنے 10 سال ہو گئے. اب آپ دیکھو وضو کر رہے ہیں، استنجا کر رہے ہیں، غسل کر رہے ہیں، پانی نکل رہا ہے، تو جب یہ مسجد رضوان نہیں بنی تب نیچے پانی تھا یا نہیں؟ جب مسجد رضوان کو بنے 10 سال ہو گئے، تو جب مسجد رضوان نہیں بنی پانی تب بھی نیچے تھا نا، لیکن نکلا کب ہے؟ جب مسجد رضوان بنی. تو جب امام حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل نہیں تھے، یہ فقہ پھر بھی تھی، لیکن نکلی کب ہے؟ جب یہ امام آئے ہیں، تھی تو پہلے سے. Mereka tanya kita ini, Maulana beritahu perkara yang sangat penting untuk kita faham. Mereka tanya kita, kalau macam tu sebelum daripada Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, maka oleh kerana tak nak fiqah, Quran tak sempurna, Quran naqis. Maka kita jawab tak, Quran tetap sempurna, masa tu pun Quran sempurna dah. Bahkan sebelum daripada adanya Imam Abu Hanifah, fiqah Hanafi dah ada dah. Sebelum daripada adanya Imam Malik, fiqah Maliki dah ada dah. Sebelum daripada adanya Imam Syafi'i, fiqah Syafi'i dah ada dah. Sebelum daripada adanya Imam Ahmad Ibn Hanbal, fiqah Hanbali dah ada dah. Dah ada dah masa tu. Cuma tak zahir lagi, tak timbul lagi, tak nampak lagi. Dan bila mereka ni datang, maka mereka ni timbulkan. Benda dah ada dah. Benda dah ada dah. Cuma tak zahir dalam pandangan umum, tak nampak. Mereka ni datang, mereka timbulkan, mereka keluarkan. Sebagai contoh, mula beritahu, misal macam masjid ni. Masjid ni dibina berapa lama? Lebih kurang 10 tahun. Kita kata contoh, ada yang orang ambil wudu guna tandas dan sebagainya, ada ayat. Awak sebelum masjid ni dibina ayat tak ada? Sebelum masjid dibina ayat ada? Ayat ada kat mana? Dalam tanah. Ayat ada? Sebelum bina masjid lagi ayat ada? Cuma ayat tu naik ke atas bila? Bila bina masjid. Jadi macam itulah. Sebelum daripada wujudnya imam-imam yang empat ni, fiqah dah ada dah. Mazhab dah ada, fiqah dah ada dah. Cuma mereka ni datang zahirkan. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Ahmadi, mereka ni zahirkan. Jadi ini petrol ki koi refinery ko mil lagti hai factory. Wo petrol nikalti hai. To jab factory nahi hoti, petrol to pehle bhi hota hai. Wo sirf nikalti hai. Jab ye aima ne ke fiqah to Quran hadith ke liye pehle bhi thi. تو انہوں نے نکال دی ہے. Ini macam tu juga, mana bagi tahu telaga minyak. Telaga minyak tu dah keluar minyak. Sebelum telaga minyak tu minyak ada. Minyak ada lah dalam tu. Telaga tu dibuat untuk keluar minyak tu. Bukan adanya telaga tu baru ada minyak. Kan? Sebelum daripada adanya telaga minyak, lombong minyak tu, minyak dah ada dah kat dalam. Begitu juga dengan imam-imam yang empat ni. Sebelum daripada mereka, fiqah tu dah ada. Perkara tu dah ada di situ. Cuma mereka ni bawa keluar. Macam mana orang bawa keluar minyak daripada tanah, macam tu mereka bawa keluar zahir. Qiyas ke bare mein Kutub Usul Fiqh mein jumla likha hai. Ye main itni lambi baat aap ulama ki wajah se kar raha hu. Jab main itni lambi baat kar raha hu na, ulama ke liye kar raha hu taki aap in mazmoonon ko samjhe.
کتب اصول فقہ میں ایک اصول لکھا ہوا ہے، القیاس مظہر لا مثبت، القیاس مظہر لا مثبت. اس کا معنی کیا ہے؟ قیاس مظہر ہے، مثبت نہیں ہے. اور مطلب یہ قیاس مسئلہ بناتا نہیں ہے، قیاس مسئلہ دکھاتا ہے. قیاس مسئلہ بناتا نہیں، قیاس مسئلہ دکھاتا ہے. ایک نص ہے، نص مثبت ہوتی ہے، قیاس مظہر ہوتا ہے. قرآن یا حدیث مسئلہ بناتی ہے اور امام قیاس بناتا نہیں، بنا ہوا مسئلہ دکھاتا ہے. Itu contohnya mulia berkenaan dengan kias. Dalam kitab fiqh sebut kias, al-kiasu muzhir la musbit. Kias ni muzhir, penzahir, dia bukan musbit. Apa maksud dia? Maksud dia kias dia tak buat masalah, tapi dia zahirkan masalah. Hadis dan Al-Quran dia musbit, dia buat masalah, masalah terbit daripada situ. Kias dia tak buat masalah, masalah yang sedia ada dia zahirkan. Ini qiyas. Jab ye ghaje syari', isse murad nabi hota hai ya imam hota hai? Apabila disebut syari', maka sama ada dia nabi ataupun imam. Bagi tahu yang mana satu? Apabila kita sebut syari', adakah syari' dia nabi ataupun imam? Jawab. Syari' nabi. Syari' al-Islam ni fark. Ab do lafz hai. ایک ہے شارع بالعین، ایک ہے شارع بالحا. شارع نبی ہے، شارع فقی ہے. شارع وہ ہے جو مسئلہ بتائے، اور شارع وہ جو مسئلہ سمجھائے. تو نبی بناتا ہے، امام سمجھاتا ہے، تو قصور امام کا تو نہیں ہوتا. مسئلہ بنانا اصل ہے یا دکھانا اصل ہے؟ تو ائمہ نے مسئلہ بنایا نہیں ہے، ائمہ بنے مسئلے کو دکھاتے ہیں. یہ محسن ہمارے جو دکھا رہے ہیں. Tuan-tuan dan hadirin Allah SWT, dia ada dua, satu syari' dengan ain, satu lagi syari' dengan ha. Syari' nabi, syari' imam-imam, pensyarah. Faham tak? Jadi hukum masalah datang daripada syari', daripada nabi. Imam-imam dia cuma jelaskan, dia bukan salah imam. Imam-imam dia cuma jelaskan ya, apa yang dibawa oleh nabi, apa yang diterangkan oleh nabi. Imam-imam dia cuma jelaskan ya, dia sebagai penjelas, dia bukan buat masalah. Dia zahirkan masalah, dia jelaskan masalah. Main takrir kar raha hu, maulana iska tarjuma kar rahe hain. Aap inko bura kehte hain, mujhe acha kehte hain. Wo takrir to meri hai, wo to tarjuma kar rahe hain. Masail to Allah ke nabi ke hain, aiman to nikal ke samjhaye hain. To jo tarjuma kare usko shukriya ada kare ya usko galiyan de, tune tarjuma kyun kiya, hame samjhaya gaya hua hai. To aima aur fuqaha ne masail banaye nahi hain, bane hue misal dikhaye hain. Tuaima ke syukriya ada kerana, pura bala ni kata. Jadi satu contoh dia beritahu, Maulana bayan, saya terjemah. Jadi saya terjemah, kamu maki, caci maki saya ke kamu puji saya? Terima kasih kepada saya. Ya, kamu buat yang mana? Adakah kamu perlu caci maki saya, hina saya sebab saya terjemah? Tak sepatutnya, sepatutnya kamu kena terima kasih kepada saya. Sebab apa? Sebab saya bagi faham apa yang Maulana cakap. Faham tak? Saya terjemahkan, kamu tak faham apa yang dia cakap, saya terjemahkan bagi kamu faham. Maka kehendak dia pada kamu terima kasih kepada saya, bukan caci maki. Macam tu juga imam-imam, dia adalah pensyarah, dia adalah penjelas kepada akam kepada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan buat masalah, dia bukan cipta masalah, dia bukan cipta hukum. Hukum dia ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka hanya syarahkan, mereka hanya zahirkan. Jadi tak sepatutnya untuk caci maki mereka. Sepatutnya kena bersyukur dan terima kasih kepada mereka sebab mereka menzahirkan masalah, mereka bukan cipta masalah. Hamara dawa hai ki hamara deen kamil hai. Yahudi Nasara ka dawa hai ki tumhara deen naqis hai. Aur kamil deen tab hota hai jab Quran mane, hadith mane, fiqh mane, aur fiqh na mane to naqis hota hai. Ab mujhe aap batao ki jo kehta hai fiqh nahi manta, wo deen ke naqis hone ka dawa nahi kar, kamil hone ka nahi karta, naqis hone ka karta hai. Aur fiqh manta hai to deen ke kamil hone ka dawa karta hai. تو منکر فقہ مسلمان کی بات نہیں کرتا، یہود اور نصارہ کی بات کرتا ہے. اس لیے یہ مسلمانوں کا نمائندہ گروہ نہیں ہے، یہ یہود اور نصارہ کے ایجنٹ ہیں، اور وہ ان کو سپورٹ کر کے مضبوط کرتے ہیں تاکہ ہمارا دعویٰ پکا ہو. لیکن انشاءاللہ ہم اس دعوے کو توڑیں گے اور امت کو سمجھائیں گے کہ دین کامل ہے، ناقص نہیں ہے. جدی اگاما سمپورنا، اگاما کا سمپورنا بلا آپ ادا، القرآن، حدیث دا فقہ، سنا دا فقہ، تیگا.
Dan orang yang mana tolak fiqah, maka agama dia tak sempurna. Kita dakwa agama kita sempurna kepada Yahudi dan Nasrani sebab kita ada tiga perkara ni. Maka agama kita sempurna. Dan mereka-mereka yang tolak fiqah, puak-puak yang tolak fiqah, puak ghair muqallid, wahabi dan sebagainya yang tolak fiqah, maka di sisi mereka agama tak sempurna. Dan dapat kita faham bahwasanya mereka ni bukan orang mukmin yang sebenar. Bahkan mereka ni adalah tentera-tentera Yahudi. Macam mana perkataan mereka adalah sama macam perkataan Yahudi. Yahudi dakwa kata agama kita tak sempurna. Ya, mereka pun dakwa macam tu juga. Mereka sendiri itu, mereka tolak fiqah, maka mereka itu sama macam Yahudi dan Nasrani. Jadi kita dapat faham bahwasanya mereka-mereka ni sebenarnya adalah ejen-ejen, adalah tentera-tentera Yahudi. Dan mereka dapat bantuan, support daripada Yahudi. Saya dulu ini berkata, Salafi, Ahli Hadis, Ghair Muqallid, Wahabi, ini Yahud dan Nasara ejen. Isko samjhane ke liye maine ye 1.5 ghanta taqreer ki ki aapko samajh aaye kaise hain. Agar ye sari baat na ke waise keh dein to log kehte nahi kaisi baat karte hain aap, wo to bahut namazein padhte hain, wo to bahut phala kaam karte hain, to ye yahood aur nasara ki numaindagi karte hain, hamari numaindagi nahi karte. Agar aap is fitne ki sarkobi nahi karoge, musalman tukde mein badh jayega, taqseem ho jayega, yahood aur nasara khush honge aur islam ko nuksan pahunchega. Jadi panjang lebar yang aku beritahu setengah jam lebih daripada tadi aku beritahu, nak bagi faham bahasanya sama ada Salafi ataupun Wahabi ataupun Ghair Muqallid ataupun Ahlu Hadis, semua ni sama ya. Mereka ni adalah ejen-ejen Yahudi, mereka ni adalah tentera-tentera Yahudi. Aku beritahu semua ni panjang lebar dengan misal-misal ni semua supaya kamu boleh faham. Kalau tidak nanti mungkin kamu akan rasa ada persoalan. Mereka pun sembahyang juga, mereka pun sembahyang hebat-hebat juga, mereka pun buat amal dan sebagainya. Jadi nak beritahu Mereka ni sebenarnya adalah musuh Islam. Mereka nak merosakkan Islam. Mereka nak memecahkan kesatuan Islam. Macam mana Yahudi dan Nasrani. Ini kerja mereka supaya manusia terpisah daripada amal. Abaik, baat samjhe. Bahut chand ek masail aise hain ki jisko ye bahut zor se pesh karte hain, bahut zor se. Aur hamare musalmanon mein se bazoo par dalil nahi hoti. اور بعض سہولت پسند ہوتے ہیں ان پر عمل کر لیتے ہیں. ان میں سے ایک مسئلہ ہے تراویح کا. مولانا بگیتا ada beberapa masalah yang mana mereka tekan betul-betul, mereka tekankan benda tu, mereka apa orang kata, mereka laung dengan kuat perkara tu kan. Apa yang mana ada setengahnya tu kita tidak ada dalil untuk jawab, ada setengah orang tak ada dalil untuk nak jawab dia atas masalah yang mereka tekankan tu. Ataupun ada setengah orang, mereka oleh kerana nampak hak orang puak-puak tu sebut, nampak mudah mereka beramal dengan dia. Kerana nampak hak ni ringan sikit, relax sikit kan. Sebagai contoh kita kata satu masalah adalah masalah tarawih. Yahan do teen baatein samajh le. Number 1, tarawih ki rakaat. Number 2, tarawih ki raat. Number 3, tarawih ki jamaat. تین بات. نمبر ایک تراویح کی رکعت, رات کتنی راتیں. نمبر تین جماعت. Jadi dalam masalah tarawih ni ada tiga perkara yang kita nak kena faham. Satu, berapa bilangan rakaat dia. Yang kedua, berapa malam tarawih, selama berapa malam kita nak bertarawih. Dan yang ketiga, jemaat. Berjemaah ataupun tak berjemaah tarawih. Berjemaah atau tak berjemaah. Jadi tiga perkara yang kita nak kena faham tentang tarawih. Satunya rakaat, bilangan rakaat dia. Yang kedua, bilangan malam dia, berapa lama, berapa malam kita nak sembahyang tarawih. Dan yang ketiga, berjemaah atau tak berjemaah. Jahan tak taluk ya rakaat ka, Rasul Akram sallallahu alaihi wasallam se 20 rakaat sabit hai. Number 1, Musannab ibn Abi Shayba. Number 2, Asrul Kubra. Number 3, Tarikh-e Jurjan li Sahmi. Ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne 20 rakaat padhi. Dalam masalah rakaat, sabit daripada hadis Nabi SAW sembahyang 20 rakaat. Ada tiga kitab. Satu, Musannaf Ibn Abi Shaybah. Nombor 2, As-Sunanul Kubra. Nombor 3, Syarah Jurjani. Tariq-e-Sahmi. Yang ketiga, Tariq-e-Sahmi. Tariq-e-Jurjan li Sahmi. Ini tiga kitab yang mana dalamnya ada sabit sebut Nabi SAW sembahyang tarawih 20 rakaat. 20 rakaat. نمبر دو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی رات پڑھی ہے, رات کتنی راتیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا
تراویح کا معمول دو چار راتوں کا نہیں تھا پورے رمضان کا تھا. Jadi yang kedua adalah berapa bilangan malam yang nak sembahyang tarawih. Jadi makmul amalan kebiasaan Nabi SAW bukan sembahyang satu dua malam, bahkan seluruh malam, seluruh bulan, sepanjang bulan. Tisra hai jamaat ka. Rasulullah SAW ne jamaat teen raat karai hai. Number 1 23 Ramzan, number 2 25 Ramzan, number 3 27 Ramzan. Dan berkenaan dengan berjemaah, Nabi SAW sembahyang berjemaah 3 malam. Malam pertama malam ke-23 Ramadan, malam kedua malam 25 Ramadan, malam ketiga malam 27 Ramadan. Ye jo pura mahina jamaat hai, ye Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam ki khwahish thi, aapne karai nahi hai. Pura mahina jamaat ki masla samajhna, pura mahina jamaat khwahish Allah ke nabi ki thi, karai nahi hai, aur is khwahish ko pura kiya Umar bin Khattab رضی اللہ تعالی عنہ نے, to unhone pura mahina تراویح کی جماعت کا اہتمام کروایا ہے. Masalah sembahyang dengan berjemaah setiap hari, setiap malam. Nabi SAW tak buat, tapi baginda suka, baginda bercita-cita untuk nak buat. Baginda sendiri tak buat, tapi baginda berkeinginan bahawasanya boleh sembahyang berjemaah tarawih setiap malam. Dan keinginan baginda ni disempurnakan oleh Hazrat Umar radhiyallahu anhu, yang mana dia jaga sungguh supaya sembahyang berjemaah tarawih setiap malam. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے حکم سے پورا مہینہ جماعت ہوئی, اس پر تو زیادہ دلائل کی ضرورت نہیں ہے چونکہ اس کو وہ بھی مانتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمائے امر امیہ بن کعب ان یصلی بالناس فصلی بہم عشر رکعتن. حضرت عمر نے ابی بن کعب کو فرمایا کہ تم ان کو جماعت کراؤ, اور صحیح بخاری میں یوں رکعتیں تو نہیں, لیکن یہ ضرور ہے کہ حضرت عمر نے ان کو ابی بن کعب کے پیچھے ایک جماعت پہ کھڑا کیا کہ تم جماعت کراؤ. تو ایک بات ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ حکم سے پورا مہینہ جماعت ہوئی, اس کو تو سارے مانتے ہیں, اس پر زیادہ دلائل کی ضرورت نہیں ہے. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT, Hazrat Umar dia telah perintah untuk sembahyang tarawih dengan berjemaah sepanjang bulan. Dan untuk dalil tentang masalah ini tak perlu banyak sangat, sebab mereka pun terima juga. Puak-puak Salafi, Wahabi dan sebagainya, mereka pun terima juga sembahyang sepanjang setiap hari, sepanjang bulan. Jadi tak perlu kepada dalil yang banyak. Cuma ada Hazrat Umar radhiyallahu anhu sebut, adalah hadis sebut, Hazrat Umar radhiyallahu anhu perintah Ubay bin Ka'ab untuk sembahyang dengan orang ramai setiap malam 20 rakaat. Dalam riwayat Bukhari ada sebut, tapi dalam riwayat Bukhari tak ada sebut rakaat. Nariwayat Bukhari tak sebut rakaat, cuma dia ada sebut Hazrat Umar radhiyallahu anhu perintah untuk Hazrat Ubay bin Ka'ab jadi imam sembahyang tarawih dengan orang ramai setiap malam. Rasulullah SAW کی خواہش تھی کہ پورا مہینہ جماعت ہو, اس پر دلیل آپ سماعت فرمائیں. یہ صحیح بخاری میں بھی ہے, باب فضل من قام رمضان کے تحت, کہ رسول اللہ سلم نے 23 کی رات جماعت کرائی, 25 کو کرائی, 27 کو کرائی, 28 کو آپ نے جماعت نہیں کرائی, عشاء پڑھ کے اپنے خیمے میں جو مسجد میں اعتکاف کے لیے تھا وہاں تشریف لے گئے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ خیمے کے باہر آ گئے, اللہ کے نبی باہر تشریف نہیں لائے, صبح فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے, جماعت کرائی, مختصر سا خطبہ دیا, اس میں یہ ارشاد فرمایا انی لم یخفا علیہ مکانکم لم یخفا انی لم یخفا علیہ مکانکم, میرے علم میں تھا کہ تم باہر آئے ہوئے تھے اور تم چاہتے تھے باہر نکلو, لیکن میں نے باہر نکل کے جماعت کیوں نہیں کرائی, انی خشید ان یفترض علیکم, خدشہ یہ تھا اگر میں جماعت کا اہتمام کرا دیتا تو تراویح تمہارے اوپر فرض ہو جاتی. تو رسول اللہ وسلم کی خواہش تو تھی پورا مہینہ جماعت کیوں نہیں کرتا dengan sahabat, tapi baginda berkeinginan begitu supaya boleh sembahyang tarawih bersama dengan jemaah setiap malam. Baginda cuma sembahyang malam 23, malam 25 dan malam 27. Kemudian sahabat datang malam ke-20 keluar daripada khemah, daripada tempat iktikaf, dia dapat takif dia, Nabi SAW tak keluar, Nabi SAW duduk situ. Dan pagi esok Nabi SAW beritahu, sesungguhnya tak tersembunyi dalam pengetahuan aku bahawa kamu berkumpul untuk nak sembahyang tarawih dengan aku. Tapi aku tak keluar sembahyang kerana aku takut kalau aku keluar sembahyang, aku jaga sembahyang hari-hari bersama dengan kamu, maka tarawih ni akan difardukan ke atas kamu. Jadi Nabi tak keluar kerana takut sembahyang sunat dijadikan fardu. Sebab bila Nabi buat dengan bersungguh-sungguh, dengan penuh ihtimam, dengan penuh ambil berat, maka perkara itu akan difardukan. Jadi Nabi tak buat tu kerana takut jadi fardu. Maksudnya Nabi nak buat.
Cuma takut jadi fardu beban atas umat, maka Nabi tinggalkan. Dan Hazrat Umar telah sempurnakan kehendak Nabi SAW di zaman dia. Aur ye bhi samajh le ki tarawih ki jamaat ka ihtimam Hazrat Umar ki sunnat nahi hai. Ye achhi tarah samjhe. Tarawih ki jamaat Ahad-e-Siddiqui mein bhi thi. Farq kya tha? Sahih Bukhari bab Fazl Man Qamara Ramzan ke tahat hai. Abdul Rahman bin Qari, ye Qari qiraat wala nahi hai, Qari qabila tha, Qara, usse Qari Abdul Rahman. Ye farmata hai Umar ke saath tha, bas Nabi bahar nikle. فَإِذَا النَّاسُ أَوْزَاءٌ مُتَفَرِّقُونَ, لوگ صدیق اکبر کے دور میں تراویح پڑھ رہے تھے. اور تراویح کیسے پڑھتے تھے؟ چھوٹی چھوٹی جماعتیں, دو یہاں پہ, تین یہاں پہ, چار یہاں پہ, جماعتیں تھیں. تراویح بجماعت عہدِ صدیقی میں بھی تھی. حضرت عمر نے کیا فرمایا؟ لو جماعت ہا اولائے الا رجل لکان عام سب. میں یہ چاہتا ہوں چھوٹی چھوٹی جماعتیں ختم ہو جائیں, ایک امام ہو اور ساری ایک ہی جماعت ہو. بس میں چاہتا ہوں ایسے ہو تو زیادہ بہتر. تو حضرت عمر نے جماعت نہیں شروع کرائی, اللہ کے نبی کے دور میں تھی, حضرت صدیق اکبر کے دور میں تھی, لیکن مختلف. حضرت عمر نے کیا کیا کہ اس مختلف جماعتوں ختم کر کے ایک بڑی جماعت بنا دی. تو آج پوری دنیا میں جو ایک ایک جماعت بڑی ہوتی ہے, یہ حضرت عمر کا طریقہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Jadi contohnya dimulakan oleh Allah SWT, kita kena faham bahwa semayang terawih berjemaah bukan sunnah Hazrat Umar, bahkan sabit daripada Nabi SAW, sunnah Nabi SAW. Cuma bezanya di zaman Nabi SAW, di zaman khilafah Abu Bakar radhiyallahu anhu, semayang jemaah terawih ada, cuma mereka semayang secara berasing-asingan dengan jemaah-jemaah yang kecil, ada dekat sana sikit, dekat penjuru nu sikit, dekat penjuru ni sikit, tengah-tengah nu sikit, 3, 4, 5 orang satu jemaah, ada sikit-sikit. Bukan semayang seorang-seorang diri, mereka semayang dengan berjemaah tapi secara mutafarriqah, secara berasing-asing. Maka Hazrat Umar bila dia tengok, dia kata, kalaulah aku boleh himpun mereka ni atas satu orang, ala rajulin, ke atas satu orang jadi imam, maka nak amtal, maka itu lagi baik. Daripada dia tengok nampak ujung ni sikit, ujung ni sikit, sana sikit, sini sikit, semayang dengan apa berterabur. Maka kalau mereka ni dihimpunkan dengan satu imam, seorang imam ya, semayang dengan mereka, ini lagi baik. Maka Hazrat Umar telah buat. Jadi semayang berjemaah bukan daripada Hazrat Umar. Zaman Abu Bakar pun dah ada, zaman Nabi SAW pun dah ada. Cuma Hazrat Umar, apa yang dia buat, dia himpunkan jemaah-jemaah yang mutafarriqah, yang berasingan tu bagi jadi satu jemaah besar. Dan apa yang ada hari ini, seluruh dunia semua orang semayang dengan satu jemaah besar, ini adalah tarekah Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Aur ye baat bhi samjhe ke sab logon ka ek imam ke piche khada hona, ye tarika Hazrat Umar ne shuru nahi kiya, is tarike ka nifaz Hazrat Umar ne kiya hai. Tarika to Huzoor ne shuru kiya tha. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت تراویح کرائی تو پھر چھوٹی چھوٹی جماعتیں نہیں تھیں, سارے حضور کے پیچھے تھے. اور یہی حضور چاہتے تھے, ایک امام ہو اور سارے ان کے پیچھے ہوں. لیکن میں ایسے کیوں نہیں کراتا؟ انی خشیت ان یفترض علیکم. حضرت عمر نے پھر بالکل اسی طریقے کو جاری فرمایا کہ مقتدی سارے اور ایک امام بس, جیسے اللہ کے نبی نے تین رات کرائی ہے, بس اسی طرح پورا مہینہ کراؤ. تو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی اس کو مکمل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمائے. Itu tuan-tuan yang mulakan oleh Allah SWT. Hazrat Umar radhiyallahu anhu, dia himpunkan semua orang semayang dengan satu imam ni pun bukan perbuatan dia sendiri, bahkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Padahal sebab waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam semayang 3 malam dengan sahabat-sahabat, masa tu tak ada jemaah kecil. Semua semayang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi imam tarawih 3 malam kan, malam 25, 23, 25, 27, masa tu tidak ada jemaah-jemaah kecil. Semua berimam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya semayang di belakang satu orang. Cuma Nabi SAW tak buat selepas daripada itu kerana takut ayyuftaradu alaikum, sebab takut kerana difardukan ke atas kamu. Sebab tu ya. Dan Hazrat Umar, dia telah himpun macam mana Nabi SAW buat, bagi jadi daripada jemaah-jemaah yang berpecah-pecah, jemaah-jemaah yang berasing-asingan tu, dia himpunkan bagi jadi satu jemaah besar, seperti mana yang Nabi buat 3 malam. Jadi dia buat macam tu juga. Maksudnya asal dia daripada Nabi juga. پھر یہ 20 رکعت تراویح ایسی ہے کہ امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد, چاروں آئمہ اس بات پر متفق ہیں کہ تراویح 20 رکعت ہو. اور حرم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے لے کر آج تک مسلسل 20 رکعت تراویح پڑھائی جا رہی ہے مسلسل. اس پر محمد علی صابونی کی کتاب موجود ہے اور ابن عطیہ اس کی کتاب موجود ہے, ایک پروفیسر مکہ, ایک مدینہ, دونوں یونیورسٹی کے, ام القرا کے اور مدینہ کے, دونوں کے اس پر کتب موجود ہیں کہ عہد نبوی سے لے کر آج تک تراویح 20 چل رہی ہے. Dan semayang 20 rakaat adalah perkara muttafaq alaih dalam semua mazhab, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah,
Tidak ada siapa pun khilaf. Semua ittifak bahwa sembahyang terawih adalah 20 rakaat. Dan sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampailah ke hari ini di Haramain Syarifain di Mekah, di Madinah, secara berterusan, secara musalsal, setiap tahun sembahyang terawih 20 rakaat. Tidak pernah putus. Sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai sekarang. Dalam kitab Muhammad Sabuni dan kitab Ibnu Athiyah ada sebut perkara ini. Daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai sekarang, secara musalsal, secara berturut-turut, setiap tahun sembahyang 20 rakaat. غیر مقلدین کی میں ساری گفتگو تراویح پہ نہیں کر رہا ہوں, دو گھنٹے چاہیے پوری بات کرنے کے لیے, میں تو صرف اشارے کر رہا ہوں. غیر مقلدین کی سب سے مضبوط دلیل 8 تراویح پر یہ ہے, باب قیام النبی باللیل فی رمضان وغیرہ, رسول صحیح بخاری میں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک میں جو آپ نے نماز پڑھی, حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں امی عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیف الصلاۃ فی رمضان, حضور کی رمضان میں نماز کیا تھی؟ امی عائشہ رضی اللہ جواب دیا, ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیر الا 11 رکعات. حضور رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعات پڑھتے تھے. کانی یصلی اربعان فلا تسأل عن حسنهن وطولهن, 4 رکعات پڑھتے اور کچھ نہ پوچھو کتنی لمبی کتنی اچھی پڑھتے. ثم یصلی اربعان فلا تسأل عن طولهن وحسنهن, پھر آپ 4 پڑھتے اور کچھ نہ پوچھو کتنا لمبی کتنی خوبصورت پڑھتے. تو میں صلی اللہ علیہ وسلم, پھر آپ 3 رکعت وتر پڑھتے تھے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پورے سال کا معمول تھا کہ 4 رکعت پھر 4 اور پھر 3, یہ 11 رکعت پڑھتے تھے. وہ کہتے ہیں دیکھو رمضان میں بھی ہے, غیر رمضان میں بھی ہے, اس کے علاوہ نماز نہیں ہے تو یہ 8 رکعت تراویح ہے رمضان میں. دلیل غیر مقلد ataupun wahabi yang paling kuat sekali, yang paling kemas sekali, yang paling besar sekali, iaitu dalam Bukhari bab qiyam Ramadan wa ghairihi. Dalam hadis tu, dalam riwayat tu ada satu hadis, Abdul Rahman dia tanya kepada Ummul Mukminin Hazrat Aisyah radhiyallahu anha, macam mana sembahyang Nabi SAW? Maka Hazrat Aisyah radhiyallahu anha beritahu, Nabi SAW tak sembahyang dalam Ramadan dan tidak juga selain daripada Ramadan melebihi daripada 11 rakaat. Nabi SAW sembahyang baik dalam bulan Ramadan, baik di luar bulan Ramadan, tak melebihi 11 rakaat. Kana yusallu arba'an, adalah baginda tu sembahyang 4 rakaat. Maka kamu jangan tanyalah panjang dia tu terang mana, jangan tanyalah cantik elok semayang tu terang mana, tu saya tanyalah. Bagi dah semayang dengan panjang, dengan elok, dengan cantik. Lepas tu bagi dah semayang 4 rakaat lagi. Yang kamu jangan tanya, Hazrat Aisyah radhiyallahu anha beritahu kamu jangan tanya panjang dia dan cantik elok semayang tu macam mana, jangan tanyalah. Lepas tu bagi dah semayang 3 rakaat witir. Ini makmul Nabi, ini amalan Nabi secara berterusan sepanjang tahun. Sama ada dalam Ramadan ataupun di luar Ramadan, Nabi SAW semayang 11 rakaat. اب اس کا جواب کوئی مشکل نہیں ہے, بہت آسان ہے, کئی جواب ہے. ایک جواب اس کا خود ترجمۃ الباب ہے کہ امام بخاری نے باب قائم کیا, باب قیام النبی باللیل, آگے پھر باب قائم, باب فضل من قام رمضان. تو محدثین کی عادت ہے کہ جب تہجد ہو تو پھر قیام اللیل کہتے ہیں, صلاۃ اللیل کہتے ہیں, جب تراویح ہو تو قیام رمضان کہتے ہیں. تو امام بخاری نے پہلے قائم کیا کتاب التہجد, اور اس کے تحت باب ہے باب قیام النبی باللیل. قیام اللیل اور صلاۃ اللیل یہ عموماً محدثین تہجد کے لیے کہتے ہیں, اور جب تراویح کی بات ہے پھر کہتے ہیں قیام رمضان. اس پر مستقل باب قائم کیا, باب فضل من قام رمضان. پھر حدیث نقل کی ہے, من قام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. تو ترجمۃ الباب ہی بتا رہا ہے کہ یہ حدیث تہجد کی ہے, یہ تراویح کی ہے ہی نہیں. جی masalah ni untuk jawab dia tak adalah susah sangat pun, ada beberapa jawab dia. Satunya adalah terjemah Imam Bukhari itu sendiri. Imam Bukhari bawa babu solatul lail fi Ramadan wa ghairi, babu qiyam Nabi SAW bil lail fi Ramadan wa ghairi, bab semayang Nabi SAW waktu malam dalam Ramadan dan bukan Ramadan. Lepas tu selepas daripada itu Imam Bukhari buat satu bab lagi, babu qiyam Nabi SAW fi Ramadan, bab sembahyang Nabi SAW dalam Ramadan. Jadi adat musonif, adat penulis-penulis kita untuk sembahyang tahajud, mereka sebut dengan solatul lail ataupun qiyamul lail. Ini untuk solat tahajud. Dan untuk sembahyang untuk bulan Ramadan, dia akan sebut dengan qiyamul Ramadan. Jadi terjemah itu sendiri dalam tajuk bab yang Imam Bukhari bawa itu sendiri menunjukkan hadis itu bukan untuk Ramadan.
Hadis itu tuh bukan untuk terawih, hadis itu tuh untuk sembahyang tahajud. Sebab babu qiyamin Nabi SAW bil lail. Sembahyang malam Nabi SAW dalam bulan Ramadan ataupun selain. Sedangkan selepas itu dia bawa babu qiyamin Nabi SAW fir Ramadan. Tajuk dia bab sembahyang Nabi SAW dalam bulan Ramadan. Jadi dia asingkan sembahyang malam dengan sembahyang bulan Ramadan. Imam Bukhari kepada muhaddisin kata fiqhul Bukhari fi tarajumi. Imam Bukhari jo tarjuma unwan qaim karte hain wo masla hota hai. To wo Imam Bukhari ka masla tarawih ka alag hai, tahajjud ka alag hai. Dan masyhur ulama bagi tahu fiqhul Bukhari fi tarjumatihi. Fiqh Imam Bukhari itu dalam terjemah dia, dalam tajuk bab dia. Tajuk bab yang dia buat tu itu adalah menunjukkan mazhab dia, pendapat dia, fiqh dia. Jadi dapat kita fahami bahwasanya di sisi Imam Bukhari sembahyang tahajud dan sembahyang tarawih, sembahyang Ramadan adalah lain, berlainan, bukan sembahyang yang sama. Sebab tu dia buat dua tajuk yang berbeza. Imam Bukhari ka amal kya hai? Hadiyus Sari Syarah Muqaddimah Fathul Bari Ibn Hajar Asqalani. Hadiyus Sari Muqaddimah Fathul Bari Ibn Hajar Asqalani. Imam Bukhari ka apna amal kya hai? Woh Ramzan mein raat ko unka mamool ye tha ki do Quran khatam kar. ایک قرآن تراویح میں ایک قرآن تہجد میں تو گویا کہ امام بخاری تو خود تراویح الگ پڑھتے ہیں تہجد الگ پڑھتے ہیں دو قرآن ختم کرتے ہیں تہجد کا الگ اور تراویح کا الگ تو پھر امام بخاری کا تو مسلک یہ نہیں ہے تو امام بخاری پر آپ نے تھوک کیسے دیا یہ کیسے ہو سکتا ہے اپنا عمل اور ہو اور مسئلہ اور ہو امام بخاری باعمل تھے نیک آدمی تھے ایسا نہیں ہے کہ مسئلہ کچھ اور عمل کچھ اور کرتے ہوں جی عمل امام بخاری سے نہیں بچمنا امام بخاری سے نہیں برعمل بچمنا dalam Fathul Bari syarah uska muqaddimah hadiyus sari hadiyus sari la hadiyus sari muqaddimah Fathul Bari itu dia ada sebut amal Imam Bukhari rahmatullah alaih dia habiskan Quran dalam sembahyang tarawih dia satu Quran dan dia habiskan dalam tahajud dia satu Quran. Ini maksudnya dalam tarawih dia pun dia habiskan satu Quran, dalam tahajud dia lain asing-asing, dalam tahajud dia satu Quran dia habis. Jadi ini tak mungkin berlaku. Imam Bukhari dia bawa dalil lain, dia beramal macam lain. Dalil dia sembahyang, dia bawa dalil sebelah rakaat, amal dia buat macam lain. Tak? Imam Bukhari dia bukan jalan. Imam Bukhari satu orang yang sangat warak. Orang yang sangat, orang yang sangat warak. Tirmidzi Aisyah radhiyallahu anha farmati hai, ma kana Rasulullah yazid fi Ramadan fala fi ghairihi. Hazur ka amal ye tha ki Ramzan ghair Ramzan mein 11 rakaat. To Ramzan mein tarawih hoti hai, ghair Ramzan mein to koi tarawih nahi hoti. اس کا مطلب یہ پورے سال کی نماز بتاتی ہے جو تہجد ہے تراویح نہیں ہے dan dalam hadis itu sebut makana yazidu fi ramadan wala ghairi ala 11 rakaatin. Nabi SAW tak tambah sama ada dalam Ramadan ataupun di luar Ramadan lebih daripada sembahyang lebih daripada 11 rakaat. Dan sembahyang tarawih dalam Ramadan ya, luar Ramadan tak ada tarawih. Sedangkan hadis Aisyah sebut dalam Ramadan dan luar Ramadan sama ya sembahyang Nabi. Jadi menunjukkan sembahyang ini adalah sembahyang tahajud bukan sembahyang tarawih. Fir ummi Aisyah radhiyallahu anha ki maujoodgi mein Madina 20 rakaat tarawih ho rahi hai Hazrat Umar ke daur mein. Agar ummi Aisyah samajhti tarawih 8 hai to rok na deti Masjid Nabi mein. Wo to kabhi bhi nahi boli is baat. Dan Ummul Mukminin Hazrat Aisyah radhiyallahu anha berada di Madinah di zaman khilafah Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Hazrat Aisyah berada di Madinah dan di situ disembahyang 20 rakaat. Kalaulah dia berpegang dengan sembahyang 11 rakaat, tentu dia akan tegur. Tak betul ini sembahyang sebelah rakaat. Tapi tidak ada sebarang teguran, tidak ada sebarang perkataan yang keluar daripada Hazrat Ummul Mukminin Hazrat Aisyah radhiyallahu anha. Maksudnya dia pun tak kail, dia pun tak berpegang dengan sebelah rakaat tarawih. Saya بغیر کو الزامی جواب دیتے ہیں اگر اس حدیث کو بنیاد بنانا ہے تو پھر ایک وتر کا وجود ختم ہو جائے گا. اگر اس حدیث کو بنیاد بناتے ہیں پھر ایک وتر کا وجود ختم ہو جائے گا. پھر پورا سال آپ کو تین وتر پڑھنے پڑیں گے. پھر ایک وتر آپ کیسے پڑھتے؟ उधर आप कहते भी तरेगे, उधर कहते हैं उसमें सल्ली सलासन. अगर अम्मी आयशा की हदीस आप मान लें कि पूरे साल का हजूर का यही अमल था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फिर आप एक वितर तो नहीं पढ़ सकते. फिर तो पूरे साल आपने तीन ही पढ़ने, तो फिर आप एक कैसे पढ़ते? डन kita jawab secara ilzami, secara tuduhan. Syafi'i होंगे नहीं, गैर मुकल्लम होंगे जी, कि ये नाम नाराज हो जाए. नहीं मौला मौला bagi tahu kan, kemudian kalau kamu kata hadis ni kamu buat sebagai asas, sebagai tunggak kamu sebelah rakaat sembahyang tarawih, maka daripada hadis ni maksudnya sembahyang tarawih satu rakaat pun akan terbatal. Kamu kena sembahyang tarawih, sembahyang witir satu rakaat akan terbatal.
berdasarkan hadis ni, hadis yang kamu buat asas ni, sembahyang witir satu rakaat pun akan terbatal. Kamu kena sembahyang witir sepanjang tahun 3 rakaat. Sebab dalam hadis ni sebut Nabi SAW sembahyang 3 rakaat. Usalli salasan. Baginda sembahyang 3 rakaat. Faham tak? Jadi kamu kata hadis ni Nabi SAW sembahyang terawih sembahyang 11 rakaat, maksudnya terawih 8 rakaat, 3 rakaat witir. Jadi kamu kena terima witir 3 rakaat. Bukan witir 1 rakaat. Jadi kamu tak boleh sembahyang witir 1 rakaat dah. Jadi ni Maulana beritahu ni untuk saya beritahu dah tadi mula-mula. Sebab di sini di India Pakistan dia punya Wahabi dia sama macam di sini. Jadi Maulana beritahu ni kami kata kepada Wahabi, bukan kata kepada mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i tak ada masalah. Pada saya takut kamu kami nampak kami kata kepada kamu dah. Ni kami kata kepada ghair muqallid. Mereka yang mazhab tiru macam mazhab Syafi'i di sana di Pakistan. Pada. Jadi kamu pun terpaksa kena hapuskan sembahyang witir satu rakaat. Sebab apa? Sebab dalam hadis tu sebab sebut Nabi SAW sembahyang 3 rakaat. Di sepanjang tahun kamu kena sembahyang witir 3 rakaat. Kalau kamu nak pegang dengan hadis ni. Kamu ni kata, ye hadis tu hamare amal ke mutabik. Hum pure saal 8 rakaat tahajud dan 3 witir padte. Toh hamari hadis hai, tumhari kaise? Bahkan, Maulana beritahu sebenarnya hadis ni adalah untuk kami. Yani yang mazhab Hanafi. Sebab kami sepanjang tahun, kami berpegang dengan sembahyang terawih 8 rakaat. Sembahyang witir 3 rakaat. Jadi hadis ni sebenarnya muafakat dengan kami. मैंने थोड़ा सा मसला अर्ज किया ये समझाने के लिए कि तरावी 20 रकात है 8 रकात वाला जुर्म ना करना जी तरावी 20 रकात है 8 रकात पढ़ के दौड़ने वाला जुर्म ना करना दा aku mana bagi tahu aku bagi tahu masalah ni cuma nak bagi tahu masalah tarawih 20 rakaat jadi jangan kita kita marah pada orang sembang 8 rakaat pula खुद भी 20 पढ़ें और लोगों को समझाएं कि तरावी 20 है ये kita sendiri sembang 20 dan kita cuba ajak orang lain dan fahamkan orang lain bahawasanya terawih 20 rakaat. Samajh aa gayi? Faham, tuan-tuan. Bolo na. Jawab. Masya-Allah. Aage samjhayenge. Aku akan sebut lagi. Boleh? Insya-Allah. Insya-Allah. Amin. Allah hum sab ko samajhne ki taufeeq ata. Moga Allah Subhanahu wa ta'ala ki faham kepada kita. Bas ho. Thoda sa zikr kar le, bas uske baad phir dua kar lete hain. हमारा जो जिक्र चलता है पाकिस्तान में बयान आपके बात करते हैं मुख्तसर से जिक्र जरूर कर लें ये दे बगीचा kami di Pakistan selepas daripada bayan dan sebagainya akan ada sikit zikir jadi sebentar lagi kita akan zikir sikit lepas tu akan doa हम सिर्फ मुनाजिर नहीं है सूफी भी है दे बगीचा aku bukan sekadar apa tukang bahas pembahas pendebat bahkan sufi juga ahli sufi lekin sufi bidati nahi hai tapi sunnat sufi tapi bukan sufi yang bidah Sufi yang sunnah, sufi yang sunnah. Ahle bidat nahi hai, ahle sunnat wal jamaat. Isi tarah wo ahle sunnat nahi hai jo aapke saath subah hai, wo bhi ahle sunnat khud ko kehte hain. Wo ahle sunnat nahi, wo to salafi hai. Dia apa ahli sufi yang sunnah bukan ahli sufi yang bidah. Paas samajh aa gayi? Bas durushi pa le Allahumma salli ala Muhammad. Taslawat. Allahumma barik. To 10-12 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ کے پھر ایک بار محمد رسول اللہ پھر 10-12 لا الہ الا اللہ پھر محمد رسول اللہ پھر اس کے بعد اللہ اللہ اس کا ذکر کر کے اور الا اللہ تھوڑا سا بس دعا کر رہا ہوں یہ مولانا بتاؤ چاگا kita nak zikir lebih kurang 10-11 kali kita ucap la ilaha illallah lepas tu kita ucap kalimah dengan sempurna la ilaha illallah muhammad rasulullah 10-11 kali la ilaha illallah lepas tu la ilaha illallah muhammad rasulullah dengan sempurna kalimah lepas tu kita sebut Allah Allah dan illallah taslawat Allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ta'ala لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله
sallallahu ta'ala alihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahabihi wa baraka wa sallam. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Illallah, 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 Allah jalla jalaluhu wa ta'ala shanuhu wa amma nawali. Allah, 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ آپ حضرات میں سے وہ لوگ جو تھوڑی تھوڑی اردو سمجھتے ہیں یا سمجھنا چاہتے ہیں یا نہیں سمجھتے لیکن سننا چاہتے ہیں تو ہماری سروس ہے, اس کا نمبر آپ لکھ لیں تو اس کو اپنے پاس ایڈ کر لیں تو روزانہ آپ کو پانچ منٹ دس منٹ پانچ منٹ دس منٹ کا آپ کو بیان ملتا رہے گا روزانہ. نمبر لکھ لیں, میں آپ کو لکھوا دیتا ہوں, طریقہ بھی سمجھ لیں. Tuan-tuan yang mulia, tuan-tuan yang mana yang faham bahasa Urdu yang yang ataupun yang boleh sikit-sikit ataupun yang nak faham bahasa Urdu, tuan-tuan boleh ambil nombor telefon saya. Saya ni samaite waise sunna chahte hain. Ataupun kalau tak faham pun nak dengar pun tak ada masalah. Jadi tuan-tuan boleh ambil nombor saya, nanti tuan-tuan akan dapat hari-hari. 0092 agar mobile ho to usme likh le 0092 0092 306 306 844 844 5718 5718. Tuan-tuan akan dapat hari-hari. 0092 306 844 5718. Isko aap apne WhatsApp mein save karenge AHNAF Ahnaf Media ke naam se. Ahnaf Media likh le, Ahnaf Media, AHNAF Media, Ahnaf Media. Jadi kamu simpan dalam WhatsApp kamu. Ini kamu akan dapat hari-hari. Dengar sikit-sikit, 5 minit, 10 minit, hari-hari. Isko media kuch bhi likh le, apne Malaysia mein likh le, usme to kuch farq, aap jo chahe likhe Malaysia mein likhe Ahnaf Media. Acha ye likh le aur uske baad fir apne WhatsApp se hamare WhatsApp pe message kare. Misal ke taur pe aapka naam kya hai? Salahuddin. Salahuddin, maslan ye likhe assalamu alaikum Maulana Hafiz Professor jo bhi hai Salahuddin Malaysia, اتنا لکھ کے میسج کر دیں. لیکن میسج واٹس اپ سے, واٹس اپ لکھ کے بس. آج آپ لکھیں تو کل آپ کو بیان آ جائے گا. جی tuan-tuan tulis nama tuan-tuan, hantar WhatsApp kepada Maulana atas nombor tadi, tulis nama isi nombor, tulis atas nombor tu, nombor Maulana bagi tu. Tuan-tuan tulis nama tuan-tuan, assalamualaikum, tulis nama, lepas tu hantar WhatsApp. Jadi esok tuan-tuan akan dapat bayar. Bas nam aur mulak zaruri hai, cuma perlu nama dan negara. کیونکہ ہمارے ہر ملک کے لیے اپنے اپنے نمبر وہاں پہ چل رہے ہوتے ہیں. نمبر سے تو ایکو تمپات نگارا دے کم دیگونا کا ایکو تمپات نگارا. جی میں بگیتا ہوں نامہ دن نگارا مانا, جی تھی نامہ گیتا نام نگارا. یہ آج کا بیان بیان ہے جی, آج میرے پاس آ گیا, میرا نمبر سیو ہے بس. جی kita simpan nombor ni, maka dia akan datang dalam nombor kita dalam ini. Apa sama? Isme ke rozana aapke paas naya bayan aata rahega, jo hazrat sunna chahte hain dua kar lein bas. Awa ya na, dia boleh simpan lah, dia boleh ambil hari-hari akan. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ae maula kareem, hum sab ki hasanat qubool farma, سیاد کو معاف فرما, خطاؤں سے درگزر فرما, جائز حاجات کو پورا فرما, مشکلات کو دور فرما, عافیت کے ساتھ دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. جو حضرات تشریف لائے سب کا آنا قبول فرما, ہم سب کو دین کی خدمت کرنے کے لیے دیر اور دور کے لیے قبول فرما, اس کے لیے اسباب اور وسائل عطا فرما. ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرما اے اللہ, ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرما اے اللہ, خاتمہ ایمان پہ فرما. جب تک زندہ ہیں اللہ تو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اس کا خیال کریں ساتھی, جو مسافہ کرتے ہیں وہ اچھی طرح مسئلہ سمجھیں. ایک تو مسافہ کیا کریں دونوں ہاتھوں سے, اور دوسرا جب آپ لوگ مسافہ کرتے ہیں تو آپ بہت جھک جاتے ہیں, اس سے شرک کا خطرہ ہوتا ہے, گناہ ہوتا ہے, جائز نہیں ہے. تو بہت نہ جھکا کریں, بس ادھر رہیں, اور یہ پھر ماتھے اوپر نہ رکھا کریں, یہ کہیں سے بھی نہیں ہے. آپ لوگ ایسے کرتے ہیں, ایسے نہیں ٹھیک ہوتا. مسافہ کریں اور اگر چومنا چاہیں تو بس ہاتھ چومیں, بس یہ اس پر نہ رکھیں, اور بہت نیچے نہ جھکا کریں, بس ادھر کھڑے ہو کر سلام جو آگے لے کر. Jadi tuan-tuan yang muliakan, siapa-siapa yang nak bersalam dengan Maulana ataupun nak salam lah, dia kena tahu beberapa perkara. Yang pertama sekali, salam dengan dua tangan. Lepas tu yang kedua, kita jangan rendahkan kepala kita.
kita jangan rendahkan kepala kita sampai ke tahap rokok tu karena takut dikhawatiri jadi syirik. Jadi elakkan yang tu. Dan yang ketiga, satu lagi dia beritahu, kita letak tangan kat kepala tu dalam. Itu tak ada sabit kat mana-mana pun. Dalam hadis tidak ada sabit di mana-mana pun. Ha, kalau nak boleh tangkap cium tangan. Tangkap tangan cium sikit, sudah. Dan kita jangan duduk, jangan bongkok badan lah. Jangan bongkok badan. Sebab ye, itu takut. Oh, dia tak ada cium ni gila. Permata sajidah gila. Jadi mulut ni untuk cium dan dahi ni untuk sujud. Jadi tak betul lah kita letak tangan di dahi itu, tak betul. Apa asamnya itu? Faham, tuan-tuan. InsyaAllah. आप घर जाते हैं छोटे बच्चे हैं तो मां अपने बच्चे से प्यार करती है तो मां अपने बच्चे को चूमती है ये थोड़ा रगड़ती है kita balik rumah kita jumpa anak kita cium anak kita cium macam mana anak kita cium dengan mulut kan kalau kita tanya dekat dahi kita इसको अल्लाह के लिए रखें बस dahi kita khususkan untuk Allah SWT cukup समझ आ गई हां बस इधर एक तरफ से आ जाए बोलेगा हल्का खुला गया अगर बस लाइन में आया करो तो आसानी रहती kita boleh mula daripada sini buka tempat sikit ya, ni, इधर से आओ स्मो रहता है ना अभी कैमरा इधर ले आओ बताओ इधर खड़ा हो बना कैमरे वाले को kita jemput ke rumah saya insyaAllah. Kemudian boleh berangkat.